Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha, Cikgu Saidin bin Mustafa, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah, Sektor Pembangunan Murid, Pejabat Pendidikan Daerah Daru. Yang berusaha, Cikgu Nguang Seng, Pengetua SMK Matu. Yang dialu-alukan, Cik Leong Chin Chin, Penolong Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Sektor Pembangunan Murid, Unit Core Curriculum. Yang dihormati, Cikgu Musa bin Morshidi, Penolong Pegawai Pendidikan Daerah, Unit Core Curriculum, Pejabat Pendidikan Daerah Daru, Penolong-penolong kanan, Setiausaha Core Curriculum, serta guru-guru penasihat. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah serta izinnya kita sama-sama dapat berkumpul di dalam sesi taklimat penataran pengisian sistem pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kokurikulum PAJSK peringkat daerah Daru tahun 2021. Program ini adalah program anjuran bersama Pejabat Pendidikan Daerah Daru dan SMK Matu. Terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ke taklimat kita pada petang ini. Sebagaimana yang kita tahu, PAJSK merupakan elemen penting untuk penilaian kokurikulum murid di sekolah. Oleh itu, pihak PPD Daru dan SMK Matu menganjurkan taklimat ini sebagai suatu usaha untuk berkongsi tentang pengisian sistem PAJSK ini. Bagi memohon kelancaran dan keberkatan taklimat kita pada petang ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Cikgu Muhammad Syahiran bin Syahadan untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran ke atas segala rahmat dan berkatmu. Bersempena dengan taklimat penataran pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kurikulum pada hari ini, kami memohon inayah dan taufikmu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Ya Karim Ya Wadud, kami memohon kepadamu Ya Allah agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmatmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul secara dalam talian keranamu Ya Allah. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi kami. Ya Zal Jalali wal Ikram, kami memohon kekuatan dari hadratmu Ya Allah supaya kami yang hadir pada hari ini dapat melaksanakan segala kebajikan. Kurniakanlah kepada kami kesihatan anggota tubuh badan, kecergasan minda, ketenangan jiwa dan kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Syahiran atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan ucapan aluan oleh Encik Muhammad Syahidin bin Mustafa, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Daru
Sektor Pengurusan Murid dengan penuh takzimnya, majlis mempersilakan. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'ad. Terima kasih Musi Majlis yang berusaha Cikgu Manseng, Pengetua SMK Matu yang kita alu-alukan pada petang ini, Cik Leong Tin Chin, Penolong Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Sektor Pembangunan Murid, Unit Co-Curriculum, yang dihormati Cikgu Musa bin Moshidi, Penolong Pegawai Pendidikan Daerah, Sektor Pembangunan Murid, Unit Co-Curriculum, PBD Daro, rakan-rakan penolong-penolong kanan, rakan-rakan setiausaha co-curriculum dan juga guru-guru penasihat yang berada di talian pada masa ini. Syukur Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurniannya maka pada petang ini kita dapat merealisasikan program kita pada petang ini dengan kita harap ia berjaya dengan lancar. Untuk makluman Cik Leong, sebenarnya di unit sektor PPD telah pun lama berhasrat untuk mengadakan taklimat khusus berkaitan dengan PJSK. Saya pasti ianya bukan perkara baru, namun masih lagi kita memerlukan beberapa input khususnya daripada pihak JPN berkaitan dengan PJSK. Mungkin ada yang sudah mahir, mungkin ada yang masih sama-sama lagi dalam PJSK dan dia mungkin melalui banyak perubahan untuk tahun ini dan sebagainya. Jadi itulah kita ingin mohon pihak JPN untuk berkongsi dengan kita khususnya di daerah Daro. Suka saya ingin merakamkan tinggi-tinggi penghargaan kepada Cik Long kerana dalam tempoh yang agak singkat rundingannya saya dengan Cikgu Musa dan juga pihak JPN untuk mengadakan sesi taklimat pada petang ini. Namun terima kasih kerana sudi melapangkan masa untuk kami. Kepada rakan-rakan AJK, terima kasih kerana sudi bekerjasama dengan kita pihak PPD Daro. Kepada rakan-rakan penolong-penolong kanan dan rakan-rakan hadirin yang berada di atas talian, terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk bersama-sama menimba ilmu sebenarnya dalam memantapkan lagi pengetahuan dan kemahiran kita dalam PJSK ini. Sebenarnya saya dengan unit KK di PPD Daro juga ada merancang lagi selepas ini yang melibatkan perkongsian amalan terbaik PJSK. Ya, ini nanti akan mungkin dibuat pada penghujung tahun lah, itu rancangan kami lah, sebab sekarang ni pun mungkin banyak benda yang perlu ditutup dan sebagainya. Jadi banyak masa yang kita perlu perlu fikirkanlah selepas ini. InsyaAllah kita akan buat untuk pengukuhan lagi selepas ini berkaitan dengan perkongsian amalan terbaik PJSK. Jadi saya tidak ingin merancang untuk bercakap panjang. Jadi saya rasa sekali lagi terima kasih tidak terhingga saya kepada semua, kepada Cikgu Zul selaku teknikal pada petang ini yang memastikan program ini dapat dibuat secara online, secara YouTube. Terima kasih Cikgu Zul. Kepada moderator yang baru juga dilantik, terima kasih. So jadi itu saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Chaidin bin Mustafa, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Daro, Sektor Pembangunan Murid atas ucapan aluan itu tadi. Hadirin yang dihormati, tiba kita ke agenda utama kita pada petang ini, iaitu taklimat pendaftaran pengisian sistem PAJSK. Sebelum memulakan taklimat, saya ingin bacakan sedikit biodata beliau. Sebermula 2011 hingga 2015, beliau adalah hakim di peringkat kebangsaan Carnival Sains dan Teknologi. Di peringkat negeri, beliau merupakan pegawai teknikal, dan di peringkat daerah pula, beliau merupakan pegawai teknikal, hakim dan juga guru pembimbing. Pada tahun 2016 hingga 2018, beliau merupakan pegawai teknikal Carnival Hijau peringkat negeri dan peringkat kebangsaan.
Pada tahun 2019 hingga 2020, beliau merupakan penolong pengarah core curriculum, pegawai major core academic Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Dan sejak 2020 hingga sekarang, beliau telah dilantik sebagai ketua unit subunit core curriculum, unit pembangunan bakat murid, sektor pembangunan murid Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Dengan penuh rasa hormat dan takzimnya, majlis mempersilakan Cik Leong Chin Chin untuk menyampaikan taklimat. Dipersilakan. Okey, selamat petang. Boleh dengar suara saya? Boleh, Miss Yeo. So, selamat petang dan terima kasih kepada pengacara majlis. Selamat sejahtera kepada Cikgu Saidin B. Mustafa, Timbalan PBD, Sektor Pembangunan Murid, PBD Daro. Cikgu Wan Seng, Pengetua SMK Matu. Cikgu Muhammad Musa bin Musidi, penolong PBD, unit pembangunan bakat murid, sektor pembangunan murid PBD Daro, semua penolong kanan KK, setiausaha KK dengan guru penasihat. Okay. So terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kerana menjemput saya untuk dalam sesi perkongsian untuk PHSK. So kalau sebelum ni mungkin kita tak ada peluang atau kurang peluang untuk kita berjumpa, okay, kalau secara bersemuka, so atas masalah atau faktor seperti lokaliti, kewangan, itu sebabnya kita kurang ada sesi yang sebegini, okay. Tetapi semenjak dengan norma baharu ni, semua aktiviti kita dah berubah daripada secara dalam bersemuka dan tukar kepada secara dalam talian. So ini sebenarnya membuka lebih banyak ruang dengan peluang kepada kita untuk berkongsi ilmu. So petang ni saya akan kongsikan ilmu tentang pengalaman saya tentang PHSK. So jika rakan-rakan PKK, setiausaha KK atau guru penyiaras atau guru penasihat ada apa-apa pertanyaan, kalau saya boleh jawab, saya akan cuba bantu semua. Okay, so ini kan saya kongsikan slide dulu. Okay, boleh tak semua rakan-rakan tengok slide ini? Okay, so ini hanya sedikit pengenalan lah. So kami di Jabatan yang adalah di bawah Sektor Pembangunan Murid. Okay, ini adalah nama baru. So sebelum perstrukturan semula, nama sektor kami ialah SPPK. Okay, tapi semenjak 2019 kita ada perstrukturan semula. So kita ada nama baru iaitu Sektor Pembangunan Murid. Dan timbalan pengarah untuk Sektor Pembangunan Murid ialah Cikgu Mutazah bin Sa. So ini adalah sedikit pengenalan tentang sektor saya. So dalam SPPM kita ada dua subunit yang besar, iaitu unit hal ewan murid atau HEM atau unit pembangunan bakat murid. Dan sektor kita SPPM ni sebenarnya pegang dua PKK di sekolah. Okay. So kalau PK HEM adalah di bawah unit HEM. Tapi kalau untuk PKK adalah di bawah unit pembangunan bakat murid. So untuk unit pembangunan bakat murid, kita boleh dibahagikan kepada tiga subunit yang kecil. Okay. So dulu kita ada unit sukan KK dan pusat kor secara berasingan. Okay. Tapi semenjak dengan persetujuan semula, kita dah sudah gabung. Okay. So unit besar kami ialah unit pembangunan bakat murid. Di bawahnya kita ada subunit sukan, ada unit KK dengan pusat kor. Okay. So semua aktiviti yang akan dirancang daripada subunit sukan, KK dengan pusat kor, apabila dia turunkan ke sekolah, rakan PKK, guru penasihat, SUKK, SU Sukan,
cikgu-cikgulah yang akan membengkang portfolio kami. Jadi, apa-apa aktiviti yang kami rancang, sama ada dia boleh dijalankan secara lancar atau tidak, memang sangat bergantung dengan rakan-rakan semua. Okay. So, di bawah unit pembangunan bakat murid, okay, ketua kami ialah Cikgu Alta Abang Anak Katung. Beliau adalah ketua penolong pengarah untuk UPPM. Dan di bawah kita ada tiga sub unit yang kecil. So, ketua unit untuk sukan ialah Cikgu Joni. Saya sendiri ialah ketua unit untuk KK. Dan Cikgu Syafiq ialah ketua unit untuk Pusat Ko. Okay. So, okay, saya akan bagi tahu sedikit tentang apakah fungsi kami di jabatan, dan semua ini adalah berkaitan dengan semua rakan-rakan. Okay. So, semua program di bawah pembangunan bakat murid dan kepimpinan murid adalah di bawah unit pembangunan bakat. Okay. Dan kita akan merancang, menyeras, melaksana, memantau dan menilai aktiviti-aktiviti sukan di peringkat daerah, negeri dan kebangsaan. So, maksudnya di sini ialah 24 sukan, okay, dalam SSN. Dan khusus-khusus yang berkaitan sukan kepada guru-guru, jurulatih dan kerjasama agensi lain dalam aktiviti sukan seperti MSSN. Okay. Menyeras pengambilan atlet dan jurulatih bagi sekolah sukan negeri iaitu SMK Taman Jaya. Okay, ini adalah fungsi utama untuk unit sukan. Okay, untuk KK, unit saya akan lebih fokus kepada menyeras permohonan kemasukan Sekolah Seni Malaysia Sarawak. So, untuk makluman, di Malaysia kita ada 5 sekolah, Sekolah Seni Malaysia. Label dia sama seperti Sekolah Sukan Malaysia iaitu Bukit Jalil. So, untuk Sekolah Seni Malaysia, di Malaysia kita ada 5 dan salah satunya ialah di Sarawak. So, kita di negeri Sarawak sebenarnya adalah sangat bersyukur, okay, kerana kita ada satu sekolah yang khas untuk anak-anak murid kita, okay, iaitu di Samdubong. Dan ini adalah untuk PKK di sekolah rendah. Kita sebenarnya dah buka permohonan untuk kemasukan tingkatan 1 untuk Sekolah Seni Malaysia Sarawak sesi 2022. Okay. Kita setakat ini kita dah terima permohonan sebanyak 133. Okay, namun hanya 17 orang murid yang hantar rakaman video. Dan untuk maklumat semua, untuk permohonan ke Sekolah Seni Malaysia Sarawak, salah satu kriteria dia ialah murid-murid perlu membuat rakaman dan hantar untuk penilaian. Dan murid yang boleh mohon ke Sekolah Seni adalah murid tahun 6 tahun ini. Kita sangat menggalakkanlah, melalukan murid-murid kita untuk mohon dalam Sekolah Seni. Secara ringkasnya, Sekolah Seni kita ada 4 bidang yang besar iaitu seni muzik, teater, tarian, okay, dan seni visual. Okay, so kita ada 4 yang besar. So kita di peringkat CPN, kita akan menyeraskan untuk permohonan. Okay, perkara kedua ialah semua aktiviti kelab dan persatuan badan beruniform di peringkat daerah, negeri dan kebangsaan adalah di bawah fungsi KK. Nombor dua, apa-apa jenis kursus yang berkaitan dengan kegiatan KK dan kesenian kepada guru-guru, itu adalah di bawah seliaan kami. Dan kita juga ada banyak kerjasama dengan agensi lain dalam aktiviti KK dan kesenian. So, semenjak dengan COVID, pandemik COVID ni, semua program KK dah berubah ke dalam secara dalam talian. So, makin banyak aktiviti yang dianjurkan oleh agensi. Dan dia sebenarnya membuka ruang dan peluang kepada anak-anak murid kita untuk terlibat dalam aktiviti KK. Okay, so walaupun dia secara dalam talian, tetapi dia tetap banyak platform, banyak jenis aktiviti yang anak-anak murid kita boleh terlibat. Okay. Nombor 7 dengan nombor 8, ini adalah fungsi untuk Pusat Ko, iaitu merancang, menyeras dan menyediakan kemudahan tempat latihan dan kejurulatihan untuk aktiviti luar. Okay.
So sebarang aktiviti luar adalah di bawah pusat kod. So secara ringkasnya, ini adalah fungsi unit pembangunan bakat murid. Dan di peringkat sekolah, apabila rakan PKKK menjalankan adakan fungsi misi visi atau PSO untuk pengurusan KK, semua perkara ini perlu diambil maklum. Okay. So apa-apa PSO atau program perancangan di peringkat jabatan, di JPS atau di peringkat daerah, dia perlu disambut di peringkat sekolah oleh yang caretaker dia adalah PKKK dan dibantu oleh penyaras KK, penyaras sukan, guru penasihat, guru rumah sukan. Okay, ini hanya secara ringkas di bawah subunit KK. Sekarang kita ada 6 pegawai. Okay. So untuk bidang kesenian adalah di bawah Cikgu Noor Zaimah. Okay, untuk core akademik, iaitu core akademik Bahasa Melayu, core akademik Bahasa Inggeris adalah di bawah Cikgu Agnes Molin. Dan untuk bidang STEM adalah di bawah Cikgu Majorin Anak Michael. Untuk pasukan badan beruniform adalah di bawah Cikgu Achmed Khalifah Alamin. Dan untuk Kelab dan Persatuan, kita ada pegawai baru iaitu Cikgu Zahara Sarifah. Okay. So sekarang di unit subunit KK, kita ada 6 pegawai okay, yang dalam subunit KK. Okay. So ini adalah sedikit sebanyak tentang UPBM. Okay. Alright. So untuk kedua perkara yang saya akan kongsikan ialah tentang sebelum saya masuk kepada PJSK, mungkin saya akan berkongsi sedikit tentang analisis PJSK. Yang sekarang saya tunjuk ialah PSO jabatan. Okay. So saya harap di peringkat sekolah atau di peringkat PBD ada PSO sekolah dan PSO untuk daerah. Okay, so ini ialah PSO untuk jabatan 2020 sampai 2022. Okay, ini adalah hala tuju objektif utama dalam PSO. Dan untuk cikgu-cikgu yang terlibat dalam aktiviti KK, objektif yang akan kita akan terlibat adalah objektif kelima, iaitu memperkembangkan bakat murid secara holistik. Okay, untuk cikgu-cikgu yang terlibat dalam HIYM, mereka akan tengok objektif keempat, iaitu membentuk sasia dan disiplin murid berteraskan nilai murid. So dua objektif ini yang dipegang, okay, yang jadi caretaker oleh sektor pembangunan murid di jabatan. Okay. So kalau kita menjurus kepada hala tuju ni, maklumat strategik ialah yang ini yang kita fokus. Pembangunan sasia bakat dan kepimpinan murid melalui pelibatan dalam pembangunan bakat secara aktif. So objektif kita ialah meningkatkan pelibatan dan penyertaan murid dalam aktiviti pembangunan bakat murid. So kalau kita tengok di sini, kita tak fokus kepada aktiviti sukan, KK, kesenian atau aktiviti pusat kod. Okay. Semua dia adalah aktiviti pembangunan bakat murid. Dan kita ada dua KPI yang besar. Okay. So satu ialah tentang PJSK. So untuk PJSK, kita fokus kepada peratus pencapaian sekurang-kurangnya grade B ke atas. Okay, maksudnya kita nak anak-anak murid kita lebih banyak dapat grade A atau grade B. Okay. Dan sama juga untuk yang sekolah menengah. So ini adalah sasaran kita dan kita lah. Nanti saya akan tunjukkan apa pencapaian kita untuk 2020. Okay, KPI kedua kita ialah peratus pelibatan dan penyertaan murid dalam aktiviti pembangunan bakat murid. Okay, so ini adalah dua KPI yang besar yang dirancang oleh UPBM di jabatan. So di peringkat daerah dan di peringkat sekolah, okay, cikgu-cikgu perlu memegang kepada dua KPI yang sama. Okay, supaya apa yang dirancang di peringkat jabatan, dia akan disambut di peringkat sekolah dengan peringkat
daerah. So mohon rakan-rakan untuk teliti balik, adakah dua-dua KPI ini termasuk dalam PSO di peringkat sekolah atau di peringkat PBD? Okay, tapi saya sedia maklum, mungkin di peringkat PBD memang kita ambil maklumlah tentang perkara ini. Okay, ini adalah sedikit maklumat yang saya ingin kongsikan. So untuk sekolah rendah, ini adalah analisis GPS PHSK tahun lepas. Okay, kita mungkin boleh tengok di sini yang atas. Okay, so ini ialah GPS untuk Sarawak dalam PHSK untuk sekolah rendah pada 2019. Okay, di mana GPS kita adalah 2.39. Dan pada 2020, kita telah meningkat kepada 2.37. So saya rasa semua rakan-rakan pun faham, kalau nilai kita, nombor tu semakin kecil, maksudnya dia semakin bagus. Okay, so kita ada satu peningkatan. Okay, macam mana dengan murid yang dapat grade B ke atas? Okay, so untuk 2019, peratus murid yang dapat grade A dan B ke atas adalah 60.19. Okay, manakala untuk 2020 adalah 61.42. So kalau kita tengok di sini ada peningkatan. Okay, so tanya kepada semua cikgu-cikgu. So walaupun tahun lepas kita dilanda dengan pandemik COVID, yang kita mula dengan pandemik COVID, namun dia tidak menghalang kita. Okay, so kalau sebelumnya kita mungkin fikir, kita tak dapat buat aktiviti secara bersemuka, secara dalam talian ni, kita memang tak dapat buat. Kita ada masalah capaian internet lah, murid kita tak jumpa, murid tak dapat dibimbing oleh cikgu. Tapi namun, apabila kita tengok kepada data ini, okay, pencapaian murid kita dalam PHSK sebenarnya meningkat. Okay, dan untuk IMAS, okay, tahun lepas ini adalah kali pertama kita ada IMAS 2020. Apabila kita himpunkan semua aktiviti KK secara dalam talian, dan di mana kita terbuka kepada empat zon. Okay, dan Daro adalah dalam zon tengah dua. Okay, so terima kasih kepada semua cikgu-cikgu yang terlibat untuk menjayakan Kenival IMAS 2020 tahun lepas. So tahun lepas IMAS adalah satu kejayaan di mana kita dapat menghimpunkan 15,000 murid, okay, dari seluruh Sarawak untuk terlibat dalam aktiviti KK. Dan kejayaan ini kita tak dapat capai kalau kita tak ada sokongan daripada sekolah, cikgu-cikgu, murid dan ibu bapa. Okay, terima kasih kepada semua. Dan kalau kita zoom dia kepada detail, kepada PBD Daro. Okay, ini adalah PBD Daro. So untuk skor rendah, dan kalau kita tengok GPS 2019 adalah 2.15. Dan pada 2020, dia telah meningkat kepada 2.08. Okay, satu peningkatan 0.07, okay, kepada PBD Daro. So tanya kepada Cikgu Musa dan Cikgu Saidin di bawah bimbingan beliau, semua sekolah di sekolah rendah di Daro telah menunjukkan satu peningkatan dalam GPS. So sila beli bagi tepuk tanganlah kepada semua yang terlibat. Okay, so sama juga kalau kita tengok dengan peratus murid yang dapat grade B ke atas. 2019 kita ada 79.11% yang dapat grade A dan B ke atas. Pada 2020, dia telah meningkat kepada 82.7%. Okay, so ini adalah satu kejayaan kepada cikgu-cikgu. Dan untuk penyertaan IMAS 2020 di peringkat sekolah rendah, kita ada 65% yang terlibat dalam Kenival IMAS. So kalau kita tengok data ni, sekadar 65% murid yang terlibat dalam Kenival IMAS, dia dah dapat, okay, membantu kita untuk menaikkan GPS sekolah. Jadi kalau anak-anak murid kita lebih banyak terlibat dalam aktiviti, kalau untuk KK kita ada Kenival IMAS, kalau untuk sukan kita ada EMSS, dan untuk pusat KO kita ada pertandingan untuk pusat KO,
dan semua program yang kita rancang di peringkat jabatan, dia dapat membantu sekolah untuk meningkatkan GPS. Okay. Ini adalah satu perancangan yang kita cuba buat untuk membantu sekolah. Okay. Namun, ini masih tak mencukupi. Okay. So, di peringkat sekolah, di peringkat daerah, mungkin ada inisiatif sendiri untuk membantu murid untuk meningkatkan GPS PJSK. Okay. Ini adalah sedikit data untuk sekolah rendah. Okay. Macam mana dengan untuk sekolah menengah? So, untuk sekolah menengah, untuk GPS Sarawak untuk sekolah menengah 2019 adalah 2.53 dan untuk 2020 dia telah meningkat kepada 2.47. So tanya kepada semua cikgu-cikgu di sekolah menengah, kerana kita nampak dia ada satu lonjakan yang agak besar, okay, 0.06, okay, untuk GPS sekolah menengah. Okay, sama juga untuk peratus murid yang dapat grade A dan grade B ke atas pada 2019 adalah 46%. Dan untuk 2020, dia telah meningkat kepada 50%. Dan penyertaan dalam kelima IMAS adalah tahun lepas adalah 63.97%. Okay. So mungkin kita akan khas pergi kepada Daro. Okay. So untuk Daro, tahun lepas PPD Daro telah meningkat sebanyak 0.01 dalam GPS untuk PPD Daro untuk sekolah menengah. So tanya kepada semua cikgu-cikgu, harap ini akan menjadi motivasi supaya tahun ni kita akan lebih berjaya untuk meningkatkan GPS sekolah atau PPD. Okay. Manakala untuk grade peratus murid yang dapat grade A dan B, untuk tahun lepas 2019 kita ada 48.35%. Okay, tapi untuk 2020 dia ada sedikit merosot kepada 45.22. Okay, so maksud kita di sini kita nampak dia ada sedikit merosot dari segi kualiti murid dalam yang dapat grade A dan grade B ke atas. So mungkin di sini kita nampak ialah dari segi kuantiti mungkin kita ada naik, tetapi dari segi kualiti kita ada menurun. Dan untuk penyertaan sekolah menengah di Daro untuk kelima IMAS 2020 kita ada 54%. Okay. So ini menunjukkan semua sekolah menengah di PPD Daro masih ada banyak ruang untuk penambahbaikan. Okay, untuk kita meningkatkan sekurang-kurangnya at least kita ada meningkatkan pelibatan, okay, dalam aktiviti di peringkat negeri, peringkat daerah. Okay. Kalau kita mampu untuk sampai ke peringkat kebangsaan antarabangsa, ini adalah lebih bagus supaya kita boleh meningkatkan GPS di sekolah, daerah dan negeri. So ini adalah sedikit info yang saya boleh kongsikan kepada semua rakan-rakan cikgu. Okay, so ini hari ini kita akan masuk kepada topik kita yang penting, iaitu PJSK. So slide saya ada 30 lebih slide. So jika rakan-rakan ada pertanyaan, mungkin boleh tanya semasa saya berkongsi atau boleh tulis dalam chat box atau nanti kita ada satu sesi Q&A supaya kita boleh bertanyalah. Okay, so saya akan cuba kongsikan apa yang cikgu-cikgu atau rakan-rakan yang ada isu ke atau ketidakfahaman tentang PJSK ni. So sebelum saya mula tentang PJSK, so mungkin kita akan tengok sedikit tentang dasar kita, iaitu kurikulum kebangsaan. So kurikulum kebangsaan dia adalah satu program yang termasuk kurikulum dan curriculum. Okay. So ini adalah sangat penting. Dalam kurikulum kebangsaan dia ada dua, satu ialah kurikulum dan satu adalah KK. Okay. So saya guna short form lah, KK sebagai curriculum. Okay. So kenapa saya highlight ini ialah semenjak kita dengan pandemik COVID ini,
Memang fokus kita adalah fokus kerajaan atau fokus KPM adalah dalam kurikulum. Okay. So kita utamakan PTPR. Okay. Namun, adakah dia bermaksud aktiviti KK kita tak perlu jalankan? Tidak. Okay. So ini yang saya perlu supaya jelaskan supaya semua rakan akan faham. Okay. So dalam kurikulum kebangsaan sudah jelas menyatakan. Okay. So kurikulum kebangsaan dia terdiri daripada dua komponen. Satu ialah kurikulum, satu ialah KK. Dan untuk kurikulum, dia adalah termasuk dengan semua mata pelajaran okay, yang PDPC dalam kelas. Okay, so sekarang mungkin kita ada PDPC dalam kelas atau kita ada PDPR. Manakala untuk aktiviti KK, kita adalah tiga aktiviti utama iaitu klub dan persatuan, sukan dan permainan, pasukan badan beruniform yang dijalankan di luar sesi kelas PDPR atau PDPC. Dan kedua-dua elemen ini adalah penting supaya dia boleh bantu kita untuk menghasilkan seorang murid yang akan seimbang, okay, yang holistik dengan aspek jari. Okay, definisi KK. So, KK adalah sebarang aktiviti yang dirancang lanjutan daripada proses PTPR atau PTPC di dalam bilik darjah. Okay. So, dia adalah sebagai pelengkap kepada pembelajaran dalam kelas. Okay. Di mana dia boleh menambah, mengukuh dan mengamalkan pengetahuan, kemahiran, aplikasikan apa yang telah belajar dalam bilik kelas, kita akan aplikasi di luar kelas. Okay. So, ini adalah secara ringkasnya apakah definisi KK. Okay, apakah dasar pelaksanaan aktiviti KK? Ini yang semua kita perlu faham okay, tentang dasar ini. Okay. So, mengikut Seksyen 18 Akta Pendidikan 1996 okay, iaitu secara ringkasnya Akta 550. Dalam dasar KK ini telah jelas menyatakan aktiviti KK adalah sebahagian daripada kurikulum kebangsaan. So, ini maksud pelaksanaan KK di sekolah adalah wajib. Okay. Walaupun sekarang kita dilanda dengan pandemik COVID. Okay. Hanya untuk sekarang, kita masih tidak dapat menjalankan aktiviti KK secara dalam bersemuka. Okay. So, manakan dia tak dapat dijalankan secara bersemuka, namun dia masih dapat dijalankan secara dalam talian okay, atau offline. Okay. Perkara kedua, penyertaan murid dalam kegiatan KK adalah wajib. Semua murid perlu terlibat dalam aktiviti KK. Okay. Tapi kita bagi kelonggaran. Okay. So nanti saya akan beritahu apakah jenis kelonggaran yang kita boleh bagi untuk murid-murid yang mungkin ada masalah kesihatan atau mereka adalah murid PKI atau mereka ada sebab lain yang munasabah. Okay. Di mana mereka boleh dikecualikan daripada menyertai aktiviti KK. Kalau tidak, penyertaan murid adalah wajib. Okay. Perkara keempat, penyertaan semua guru dalam aktiviti KK adalah wajib. Okay. So, semua guru perlu terlibat dalam aktiviti KK. Sama ada cikgu adalah sebagai PKK ke atau sebagai guru akademik biasa, okay. Kita perlu terlibat dalam aktiviti KK. Okay. Dan dia adalah wajib. Okay, hanya dia terpulang kepada jurubicara sekolah untuk merancang okay, macam mana penyertaan guru. Okay, kegiatan yang dirancang dan memberikan impak kepada murid. Okay, maksudnya di sini, segala aktiviti KK yang akan dilaksanakan di sekolah, dia perlu dirancang dan bukan secara ad hoc. Ini mungkin adalah beberapa masalah yang kita jumpa di sekolah. Terutamanya untuk semasa percubaan KK, aktiviti yang dirancang dia mungkin adalah secara ad hoc atau dia tak memberi impak kepada murid. Maksudnya apa sebenarnya tujuannya aktiviti itu dijalankan? Hanya sekadar untuk mendapat kehadiran atau dia ada memberikan impak learning kepada murid-murid. Dan yang terakhir,
aktiviti KK adalah penyertaan beramai-ramai. Okay, maksudnya di sini dia tak ada unsur diskriminasi sosial ekonomi bangsa kaum. Okay, semua murid adalah perlu terlibat dalam aktiviti KK dan penyertaan adalah secara beramai-ramai. Dan aktiviti KK adalah salah satu komponen yang dapat memupuk perpaduan okay, di sekolah. Okay. So untuk Sarawak kita memang faham kita anak-anak murid kita memang tak ada masalah untuk perpaduan. Okay. Tetapi aktiviti KK adalah salah satu komponen yang kita boleh memupuk perpaduan di kalangan murid dan cikgu. So ini adalah sedikit sebanyak tentang dasar KK. Okay, di bawah section 135 ni, kalau penjawab am kita ada terlibat disabitkan kesalahan. Okay, dalam peneliti am ini, kita sebenarnya boleh ditenda atau dipenjara atau kedua-duanya. Okay, so kalau ditenda adalah 5,000 dan penjara adalah 6 bulan. Okay, so ini adalah di bawah section 135. Okay, apakah peneliti am? So dalam seksyen 135, seseorang yang melakukan satu kesalahan di bawah akta 550 ini dalam hal sesuatu kesalahan yang berterusan apabila disabitkan, dia boleh dikenakan hukuman denda harian yang tidak melebihi RM500 sebagai tambahan kepada apa-apa peneliti lain yang boleh dikenakan kebawahnya di bawah akta-akta 50. Okay. So ini adalah sedikit undang-undang okay, di bawah akta 135. Okay, seksyen 135 di bawah akta 550. Okay. So ini hanya sebagai pengingatan kepada semua rakan-rakan supaya aktiviti KK ini, dasar KK ini dia perlu dilaksanakan, didokong oleh semua rakan-rakan di sekolah. Okay. Sekarang kita akan teruskan kepada PJSK. So PJSK ini bukan benda yang baru. So mungkin ini hanya sedikit pendahuluan lah. Okay, so yang ini saya tak perlu detail sangat. Pendahuluan dia adalah melibatkan 3 aktiviti. Dia adalah sebahagian dari proses PTBR. Okay, so saya rasa ini yang penting. Okay, so ini adalah sedikit latar belakang untuk kewujudan pentadbiran PJSK. So pada 4 Mei 2015, dalam mesyuarat Cemerlang Menteri telah mewajibkan setiap murid perlu terlibat dalam aktiviti yang berikut. Okay, iaitu PBB, Kelab dan Persatuan dan Sukan dan Permainan. Dan kita dah letak syarat merit 10% markah KK untuk kemasukan kepada FPTA. Okay. So ini adalah dua keputusan okay, penting yang dalam mesyuarat Cemerlang Menteri. Okay. Jurus daripada itu, bahagian sekolah KPM telah menepikan buku bantuan penilaian sekolah menengah sebagai panduan kepada murid-murid. Okay. Untuk yang panduan ini, sekarang setiap tahun dan kita boleh, rakan-rakan boleh akses kepada sistem PHSK. Dan dalam ikon muat turun memang ada buku panduan PHSK. So harap semua rakan-rakan cikgu PKK ke, penyiaras ke atau guru sukan ke mana-mana perlu memuat turun okay, buku panduan ni. Kerana setiap tahun dia mungkin ada perubahan okay, hanya buku panduan itu dia tak ada letak tarikh. Okay, kalau kita tengok dia tak ada bagi tahu ini ialah edisi bila ke, edisi satu ke dua ke, tahun bila dia diterbitkan. Okay, so untuk memudahkan okay, cikgu-cikgu supaya tak confused, tak keliru, okay, kita mohon setiap tahun cikgu-cikgu pergi memuat turun okay, buku panduan yang terbaru okay, untuk kegunaan tahun semasa. Okay, kerana kita takut mungkin ada perubahan dari masa ke semasa. Okay, PHSK merupakan salah satu daripada 4 komponen TBS. Okay, so selain daripada PHSK, kita ada psychometric, kita ada TBS untuk akademik. Okay.
Okey. So untuk pada tahun 2012, KPM telah memulakan pentaksiran PJSK secara peringkat mula daripada sekolah menengah. Dan asalnya dia adalah diterajui oleh lembaga peperiksaan. Tetapi melalui 2014, tanggungjawab ini telah diserahkan kepada BKK dengan BS. Okey. BKK ialah bahagian kurikulum dan kesenian dengan bahagian sukan. Okay, namun sekarang bahagian ini dah tukar nama kepada BSKK, okay, iaitu bahagian sukan, kurikulum dan kesenian. Okay, namun markah yang diambil ke IPDA masih sama, maksudnya ialah 10% merit masih sama. Dan pelaksanaan PJSK dia mula di sekolah menengah dulu 2012 dan mula dari sekolah rendah 2014. So kalau kita tengok sini, PJSK dah dimulai hampir 10 tahun. Okay, tapi namun masih ada kekeliruan daripada pentaksiran PJSK. Dan kalau kita tengok di sini, untuk akademik, contohnya UPSR, walaupun sekarang UPSR sudah dibubarkan, PT3, SPM, STPM. Okay. Pentaksiran untuk akademik ini adalah diterajui oleh lembaga peperiksaan, okay, dan dia adalah sangat penting, okay, assessment untuk anak-anak murid dalam bidang akademik. Okay. Macam mana dalam bidang KK? So, untuk bidang KK, satu-satu sahaja pentaksiran yang kita ada untuk KK adalah PHSK. Okay. Dan sekarang dia ialah di pantau oleh BSKK di peringkat KPM, dan kalau dia di peringkat jabatan JPNS atau PBD akan di bawah unit pembangunan bakat murid. Okay. Tapi kalau kita tengok di sini, kalau untuk akademik SPM, STPM, PT3 atau UPSR, mereka ada satu sistem yang sangat sistematik. Okay, di mana mereka akan buat pentaksiran secara berpusat. Okay. Dan apabila murid dah habis exam penilaian, mereka akan dinilai. Okay. Dan dia sangat sistematik. Okay. Namun untuk PJSK, dia adalah lebih fleksibel. Satu, tempoh masa untuk penilaian dia adalah sangat panjang. Okay. Contoh, untuk murid sekolah rendah. Okay. Untuk murid sekolah rendah, PJSK mula dinilai semenjak murid dalam tahap 2. Iaitu dari tahun 4, tahun 5 sampai ke tahun 6. Sama juga untuk murid di sekolah menengah. Okay. Mereka akan mula dinilai daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Dan markah dia akan dikumpul dan akhirnya mereka akan dapat markah terkumpul. So apabila dia sangat tempoh masa yang sangat lama dan dia sangat fleksibel, itu yang kita ada banyak ketidakseragaman dari segi pentaksiran, okay, pentaksiran dalam PJSK. Okay. Itu sebabnya sangat berterima kasihlah kepada PBD Daro kerana menjemput saya untuk buat penataran, okay, supaya rakan-rakan sekolah adalah lebih faham tentang macam mana kita nak buat pentaksiran PJSK secara sistematik, okay, supaya kita nak kurangkan kecuaian atau confuse, okay, kekeliruan cikgu-cikgu dalam PJSK ni. Okay, so saya harap semua cikgu-cikgu sila ambil serius tentang perkara ni. Okay, murid-murid kita memang sangat bergantung dengan markah PJSK. Keseriusan PJSK ni sama seperti SPM, STPM, UPSR. Okay, hanya cara pelaksanaan dia adalah lain. Okay, objektif dia. So, objektif dia secara ringkasnya ialah sebelum ada PJSK, kita tak ada satu sistem yang seragam untuk kita membuat pentaksiran untuk semua murid di seluruh Malaysia. Sama ada di sekolah rendah atau di sekolah menengah. Dia bergantung kepada pentaksiran di sekolah masing-masing. Jadi, dia menjadi tak standard. Okay. So tujuannya kita ada satu PJSK ialah kita ada satu kaedah pentaksiran aktiviti yang standard yang boleh digunakan oleh semua sekolah KPM, okay, di seluruh Malaysia. Okay.
Objektif yang kedua ialah untuk membantu murid-murid yang untuk kemasukan kepada contohnya sekolah kawalan. Baiknya sekolah Berasma Penuh, MARA, even yang sekolah seni Malaysia Sarawak, teknik, sekolah teknik, vocational, kita semua akan tengok maka PJSK. Okay, ketiga ialah membantu jawatan pengurusan institusi pengajian tinggi okay, untuk membuat penilaian kemasukan murid kepada IPTA dan universiti awam. Okay, perkara ini yang semakin diambil berat oleh ibu bapa murid di zaman sekarang. Okay, mungkin sebelum ni pengalaman atau pengetahuan tentang PJSK ni adalah amat kurang. Okay, tapi sekarang semua dah ambil sangat serius dengan perkara ni. Okay, kerana kita sedia maklum setiap tahun apabila kita tengok keputusan SPM keluar, keputusan STPM keluar, memang kita ada banyak budak yang akan dapat keputusan yang sangat cemerlang, straight A's. Okay. Okay, so ada 9 A's ke, 10 A's ke, 11 A's ke, banyak. Namun, untuk murid-murid cemerlang ni, untuk masuk kepada IPTA atau UA yang terpilih atau kursus-kursus yang mereka minat, okay, atau kursus-kursus yang sangat popular, contohnya medik ke, pharmacist ke, lawyer ke, account ke, okay, mereka perlu bertanding dengan semua murid ni. Okay. So, cara untuk kita buat pemilihan, okay, IPTA ke UA untuk mereka buat pemilihan ialah mereka akan gunakan syarat 90% dengan 10%. 90% adalah markah akademik. Okay, berdasarkan dengan berapa A's yang murid-murid itu dapat. So, yang selalunya untuk akademik ini tak ada masalah. Kebanyakan murid yang cemerlang, mereka memang boleh dapat 90 markah. Kerana mereka memang adalah straight A's. Okay. So yang akan jadi penentuan di sini ialah markah KK. So walaupun markah KK dia hanya 10%, tetapi dia menjadi satu faktor yang sangat besar apabila kita dalam penentuan ranking ini. Okay. So caranya mereka akan buat penilaian ini ialah mereka akan buat ranking. Okay. So markah untuk akademik ialah 90%, markah untuk KK ialah 10%. So total up jumlah dia itu adalah markah markah untuk murid tersebut. So walaupun dia hanya perbezaan 0.1, ranking murid itu mungkin dah berapa banyak dia akan menjadi faktor dia. Okay. Itu sebabnya adalah sangat penting untuk kita ambil serius tentang PJSK ini. Dan sekarang untuk maklumat semua, kalau anak-anak murid kita pergi interview biasiswa ke, interview kerja ke, atau pergi interview untuk mata perguruan ke, semua dah perlu tengok PJSK. Okay, itu sebabnya kita nampak kepentingan PJSK ni semakin penting. Dan kita memang berharap di peringkat sekolah, cikgu-cikgu yang perlu ambil sangat serius tentang PJSK ni. Okay, kita tidak boleh ambil sambil lewat. Okay, kerana masa depan murid bergantung dengan kita. Okay, yang terakhir, menggalakkan dan meningkatkan pelibatan murid di menyuluh dalam kalangan murid. Alright, ini adalah secara ringkasnya tentang kriteria penilaian. Okay, secara umumnya, penilaian KK ini akan dijalankan sepanjang tahun. Okay, maksudnya dari sesi persekolahan mula sampai ke tamat sesi pentasiran tahun semasa. Okay, hanya tahun ni kita ada sedikit berbeza kerana YBMK telah maklumkan sesi persekolahan kita akan dianjak kepada 2022. Okay, sampai bulan 2. So yang ini kita masih tunggu, kalau kita rakan-rakan PKK atau cikgu-cikgu ada pergi tengok paparan sistem PJSK, kita dah nampak tarikh tutup untuk pengisian PJSK ni telah dianjak. Okay. Selalunya ialah sampai 31 Disember. Tetapi sekarang dia telah dianjak kepada 31 Januari 2022. Okay. Tapi kita masih tunggu black and white lah. Kita masih tunggu black and white daripada KPM. Tapi dalam sistem PJSK memang dah berubah. Okay. Dah bukan 31 Disember lagi. Ok,
Okey, keputusan pentaksiran akan dipersembahkan dalam bentuk prestasi tahun semasa. Okey, maksudnya ini setiap tahun mereka akan dapat markah dan mereka akan ada CGPA iaitu Cumulative Grade Point Average pada sekolah menengah ialah tingkatan 5 atau tingkatan 6 ialah 6 atas. Kalau untuk sekolah rendah ialah tahun 6. Okey, kita ada berapa aspek dalam pentaksiran iaitu 6 aspek. Yang ini setiap satu nanti saya akan terangkan. Okey, yang ini adalah website. So saya rasa semua rakan-rakan dah tahu, tak perlu saya terangkan. Okey, untuk perkara ketiga. Okey, untuk ujian SEGA. Okey, selalunya di peringkat sekolah atau di peringkat PBD ada kekeliruan tentang ujian SEGA ini. Okey, kalau di sekolah, caretaker untuk SEGA adalah PK1. Okey, dan dibantu urus oleh guru PK. Okey, maksudnya PJPK lah. Okey, tetapi untuk di peringkat PBD adalah di bawah sektor pembelajaran dan sama juga di peringkat JPN adalah di bawah sektor pembelajaran. So, SEGA adalah di bawah PK1 dan sektor pembelajaran. Okey, yang ini semua rakan cikgu-cikgu perlu jelas. Okey, hanya dalam sistem PAJSK, dia ada dua komponen. Satu komponen ialah SEGA dan satu lagi ialah pentaksiran KK. Untuk pentaksiran KK, dia adalah di bawah, di sekolah adalah di bawah PKK dengan guru penasihat kelab penyiaras KK. Okey, dan di peringkat PBD dengan JPN, dia adalah di bawah sektor pembangunan murid. So, dua benda ni adalah dua benda yang berbeza. SEGA, PK1. Kalau pentaksiran KK, PKK. Itu adalah main caretaker dia di sekolah. Okay. So, untuk ujian SEGA, murid tingkatan 5 atau tahun 4 yang berumur 18 dan 9 tahun, mereka adalah dikecualikan daripada ujian SEGA. Okay. Tetapi, okay, untuk murid kepelan khas ini, mereka tidak dikecualikan daripada aktiviti KK. Kerana kita adalah pembelajaran secara kondusif. So, untuk murid yang berkepelan khas, kalau kita ada kelas PPKI, murid tu mereka perlu didaftarkan dalam 3 aktiviti di sekolah. Maksudnya, murid tersebut mereka perlu didaftar dalam aktiviti sukan dan perbahinan, aktiviti klub dan persatuan dan aktiviti dan aktiviti badan beruniform. Okey, mereka perlu didaftar. Okey, namun, okey, kita ada namun. Murid berpekalan khas mereka boleh dikecualikan daripada menjalankan aktiviti KK dan tidak akan ditafsir. Okey, apa maksudnya? So, yang ini akan terpulang kepada keadaan fizikal, mental murid berkeluhan khas. So, wajib untuk daftar 3. Okay, namun, kalau murid tersebut, dia mungkin hanya dapat menjalankan aktiviti klub dan persatuan. Contohnya, klub Bahasa Melayu. Okay, namun, kerana kekangan fizikal dia, dia mungkin tidak dapat terlibat dalam aktiviti sukan dan permainan dan aktiviti badan beruniform. Okay. So, untuk kes yang sebegini, di peringkat sekolah, cikgu-cikgu boleh letak TL maksudnya tidak laksana. Okay. So, saya ulangkan. Kalau murid PPKI tersebut, dia hanya mampu untuk menjalankan satu aktiviti saja. Tak kisah ialah sukan dan perbahinan, kelab dan persatuan atau badan beruniform. Kalau dia hanya boleh jalankan satu saja, kita boleh klik tidak laksana. Okay, namun, kalau murid tersebut dia boleh menjalankan 2 aktiviti. Contohnya, dia boleh menjalankan aktiviti untuk kelab persatuan, kelab Bahasa Melayu dan untuk badan beruniform, dia boleh mengikut juga. Okay, dia boleh terlibat dalam aktiviti tersebut. So, jika murid tu dia boleh mengikuti 2 aktiviti. Untuk yang itu, kita akan buat pentaksiran. Okay. Itu adalah kekeliruan yang selalunya berlaku di sekolah. Okay. Kalau 2 aktiviti boleh dijalankan,
kita perlu buat pada silat. Okay, hanya okay, untuk murid PPKI ini, GPS mereka tidak GPS sekolah tidak akan dikira, sama juga untuk GPS di peringkat daerah. So mungkin sebelum ni ada cikgu sekolah mungkin risau, kalau kita isi pentaksiran untuk murid PPKI ni, mungkin dia akan dropkan keputusan GPS sekolah. Tidak. So untuk murid PPKI, dia hanya, kerana dia adalah pembelajaran kondusif, so kita hanya buat pentaksiran, tetapi GPS dia dia tak akan efek. Sama juga untuk di peringkat daerah atau di peringkat jabatan. Okey, perkara kedua, di mana murid-murid boleh dibagi pengecualian. Ini ialah untuk murid-murid yang aliran perdana lah. So kalau murid tersebut dia ada sakit kronik atau sakit perpanjangan, contohnya ada kanser, okay, ada asma yang teruk, ada sakit jantung yang teruk atau lain-lain alasan yang munasabah, dia boleh dikecualikan daripada menjalankan aktiviti. Okay, iaitu kita boleh letak TL. Okay. Namun, okay, untuk kes-kes yang sebegini, okay, so tiap-tiap tahun selepas kita keputusan PJSK dah keluar, kita ada satu rumusan dan kita akan tengok balik. Contohnya sekolah kelas 8. Kita akan tengok balik ada berapa bilangan murid dalam sekolah tersebut yang di bawah TL. Dan sekolah perlu memberi justifikasi. Okay, ini bukan tunjuk sebab, ini hanya justifikasi. Katakan dari 100 orang murid dalam sekolah, ada 10 orang yang sekolah letak TL. So sekolah-sekolah perlu sediakan evidence atau justifikasi dia kenapa murid tersebut adalah tidak laksana. Okay, sama ada mereka adalah murid PPKI atau mereka adalah ada masalah kesihatan atau alasan yang lain. Okay. Di peringkat PBD, mereka akan bantu untuk memantau. Okay. Kita nak pastikan murid yang dapat okay, untuk menyertai aktiviti KK, mereka sepatutnya okay, ditafsir. Okay. Perkara kelima, untuk murid yang diberhentikan sekolah, pentaksiran sehingga tarikh akhir murid ini persekolahan sahaja diambil kira. Okay. Ini adalah untuk kes di mana dulu kita ada persekolahan secara bersungka. Okay. So, kalau murid itu dah diberhenti sekolah, pentaksiran itu akan tarikh akhir budak itu bersekolah. So, contoh, murid itu hanya datang ke sekolah dari awal tahun sampai bulan 4. So, pentaksiran itu akan bermula dari Januari sampai April sahaja. Okay, yang terakhir. Pindaan tahun sebelumnya, sekiranya terdapat kesilapan, pihak sekolah perlu membuat permohonan secara rasmi. Okey, apa maksud yang ini ialah kadang-kadang di peringkat sekolah terdapat kecuaian, okay, di mana cikgu-cikgu mungkin tersilap untuk mengisi markah murid dalam PJSK. Boleh tak kita buat pindaan? Boleh. Okay. Namun, sekolah perlu memohon secara bertulis rasmi, okay, kepada melalui PBD dan kepada JPN. Dan di peringkat JPN, kita akan menghantar permohonan kepada BSKK. Dan BSKK akan menilai, dan kalau betul-betul ada kesilapan, mereka akan minta BPN, bahagian pengurusan maklumat, untuk membuat perubahan pindaan. Okay, so ini bukan semudah-mudah just kita sekolah beritahu, Cikgu Musa, kami ada buat salah pengisian tahun lepas. Boleh tak Cikgu Musa tolong atur markah dia? Okay, tidak dapat. Di peringkat PBD ke, di peringkat JPN ke, kita tidak dapat buat sebarang pindaan. Yang boleh buat pindaan hanya di peringkat JPN. Dan dia mesti secara tertulis. Dan perkara kedua, perlu sediakan evidence atau dokumentasi. So semua borang rumusan Kelab Persatuan PBB, SP, sukan dan permainan, extracurricular, tahun semasa perlu disertakan bersama dengan salinan sijil, surat apa-apa yang sebagai bukti. Okay, untuk kita maklumkan terdapat kesalahan dalam pindaan tersebut. Jadi kalau kita tengok di sini, prosedur dia untuk kita buat pindaan
bukan mudah. Okay, so bukan mudah. So dia perlu satu prosedur yang sangat panjang. Okay, so itu yang kita harap di peringkat sekolah, sila buat pentaksiran ini dengan teliti. Okay, di pihak PKK perlu memantau kerjasama dengan penyiaran KK, penyiaran sukan atau ketua golongan nasihat, kita perlu pemantauan. Okay, supaya kita boleh kurangkan masalah kecuaian ini. Okay, ini adalah secara ringkas aktiviti pentaksiran KK. So yang ini saya rasa saya tak perlu terangkan. Okay, yang ini semua rakan KK, PKK dengan penyiaran pun semua dah tahu. Untuk setiap aktiviti kita ada 110 markah. Okay, terlibat dan pelibatan, pencapaian dan prestasi. Dan tambah dengan extra curriculum, kita ada 10 markah. Ini ialah extra. So nanti saya akan terangkan secara ringkas lah apakah kriteria-kriteria dia. Kerana yang di peringkat sekolah selalu yang ada kekeliruan ialah dari segi cara pengisian markah-markah ni. Apakah kriteria-kriteria yang kita patut teliti sebelum kita mengisi markah. Okay. Ini adalah 6 aspek utama dalam pentaksiran kita. Jadi saya akan mula dengan yang ini, jawatan. Okay. So untuk jawatan dia adalah 10 markah. Jawatan pangkat yang disandang oleh murid secara berterusan sekurang-kurangnya 7 bulan dan diluluskan dalam mesyuarat agung. Okay. Apakah elemen yang penting di sini ialah kita apabila kita turun ke sekolah, kadang-kadang kita dapati ada sekolah yang agak kreatif dan mereka nak bantu murid-murid. Jadi apa yang mereka buat ialah setiap tahun mereka ada 2 pengerusi. Contohnya pengerusi dia yang akan menjalankan tugas daripada Januari sampai Jun. Lepas tu mereka akan untuk klub yang sama, mereka akan lantik seorang lagi pengerusi dari Jun sampai Disember. Okay. Boleh tak sekolah buat sebegini? Okay. So kalau kita tengok definisi di sini, okay, sekolah sepatutnya tidak boleh okay, menggunakan kaedah ini. Kenapa? Salah satu syarat untuk jawatan pengisian ini, murid tersebut dia mesti sekurang-kurangnya 7 bulan okay, menyandang jawatan tersebut. Okay. So apakah rasionalnya 7 bulan supaya pada tahun semasa kita hanya akan ada seorang pengerusi, seorang setiausaha. Okay, kecuali kita ada penolong setiausaha kalau di sekolah yang mempunyai enrolment yang sangat besar. Dan dia mesti diluluskan dalam mesyuarat agung. Okay. So ini adalah untuk jawatan. Okay. Perkara kedua ialah tentang kehadiran. So kalau kita tengok di sini, kehadiran adalah mencakupi peratus yang markah yang paling tinggi, iaitu 40 markah. Okay. So untuk kehadiran ini, kalau ikut sebelum COVID, okay, setahun untuk setiap aktiviti kita sepatutnya ada 12 kali percubaan. Okay. Tetapi memandangkan dengan keadaan COVID ini di mana proses PTBC atau persekolahan secara bersemuka tidak dapat dijalankan, KPM telah membuat penjajaran okay, untuk percubaan KK. Di mana dia dah kurangkan kepada tahun ini adalah 5 kali. Okay. So nanti mungkin saya akan kongsikan surat siaran tersebut. Okay. So kehadiran ialah 40 markah. Okay, selalunya persoalan yang ditanyakan kepada saya ialah, cikgu, contohlah tahun ni ialah 5 kali kita akan dapat kehadiran penuh. Kenapa saya ada isi 5 kali tapi saya hanya dapat 40 markah saja? Bukan markah penuh kah? Okay, maksudnya markah penuh di sini ialah 40 markah, bukan 110 markah. Okay, ini yang selalunya cikgu-cikgu akan keliru. Okay. So untuk kehadiran, markah penuh adalah 40 markah. Dan jika kalau cikgu dah pergi sistem tu, cikgu cuba pergi klik. Kalau kita isi sekali, kita akan nampak kehadiran tu ialah 8 markah. Kalau cikgu isi 2 kali, 16 markah. 3 kali, 24.
Dan apabila kita isi 5 kali, dia sudah mencapai 40 markah. Okey, maksudnya kalau saya pergi tekan 6 ke 7 ke 8, dia masih 40 markah. Kerana itu adalah markah maksimum dia. Kehadiran iaitu 40 markah. Hanya bilangan percubaan KK, dia mungkin ada penjajaran. Okey, yang ini kita perlu ikut maklumat daripada KPM, ikut tahun semasa. Okey, perkara ketiga yang markah yang agak besar di sini ialah pencapaian dan penyataan. Okey, pencapaian ada 20 markah, penyataan ada 20 markah. Okey, yang detail ni nanti saya akan tunjukkanlah. Okey, so untuk pencapaian, sekarang kita ialah Johan, naik Johan sampai tempat kelima. Dan markah pencapaian, aktiviti utama, aktiviti tambahan yang tertinggi akan direkod. Okey, apa maksudnya aktiviti utama, aktiviti tambahan, nanti saya akan maklumkan. Okey, so maksudnya di sini untuk pencapaian, dia akan ikut peringkat daripada peringkat sekolah sampai ke peringkat antarabangsa. Dan pencapaian yang dinilai dari Johan sampai tempat kelima. Dan kita akan pilih yang tertinggi sahaja. Okey, ini pun selalunya ada soalan akan tanya kepada saya. Murid saya sangat aktif. Dia ikut contohnya untuk Kelab Persatuan. Dia terlibat dalam pertandingan pidato. Dia terlibat dalam pertandingan STEM, inovasi. Dia terlibat dalam pertandingan kesenian. Macam mana saya nak mengira pencapaian tersebut? Adakah saya pergi tambahkan ketiga-tiga pencapaian dia ke atau macam mana? Okay. So sebenarnya kita hanya memilih yang tertinggi saja, pencapaian yang tertinggi. So walaupun sekolah murid tu dia sangat aktif, tetapi kita akan tengok peringkat yang paling tinggi, pencapaian yang paling tinggi yang kita akan pilih. Okay, sama juga dengan penyataan. Okay, penyataan dia juga sebagai ikut peringkat, dan dia ada tiga kategori pelibatan. Okay, so nanti saya akan terangkan apa maksud saya ingin pergi dulu. Okay, apa maksudnya peringkat penyataan? So untuk peringkat penyataan, kita ada pelibatan 1, 2 dan 3. Okay, so ini yang kadang-kadang rakan-rakan cikgu akan confuse. So untuk pelibatan 1. Okay, secara ringkasnya pelibatan 1 ialah murid yang terlibat secara aktif atau langsung dalam program atau pertandingan tersebut. Mereka adalah sebagai atlet atau peserta. Okay, untuk pelibatan kedua, ini adalah murid yang terlibat sebagai AJK. Sama ada mereka ialah AJK pelaksana, mereka adalah petugas teknikal atau mereka terlibat dalam persembahan. Okay. So kalau murid adalah terlibat sebagai AJK, mereka ialah pelibatan dua. Okay. Pelibatan tiga. So pelibatan tiga ialah murid yang bersifat untuk meramaikan majlis. Mungkin mereka ialah penyokong atau kumpulan sorak. Okay, so tak kisah untuk aktiviti sukan dan permainan, klub dan persatuan, badan beruniform. Okay, murid kita apabila dia terlibat dalam pertandingan atau apa-apa program, peringkat penyertaan dia boleh dibahagikan kepada tiga. Dan untuk kita tengok skor dia, pelibatan yang berbeza dengan peringkat pelibatan yang berbeza akan mempunyai skor yang berlainan. Okay. So yang paling tinggi pelibatan 1 untuk antarabangsa ialah 20 markah, lepas itu dia akan berkurangan. Okay. Hanya di sini, di Zon Borneo, okay, untuk Sabah dan Sarawak, okay, kita ada peringkat bahagian. Okay, yang ini akan terpakai untuk aktiviti di dalam sukan. Okay, so dulu apabila kita ada MSSM, okay, atau MSSD, okay, atau MSS, okay, so kita ada bahagian. So untuk bahagian, dia sebenarnya ialah antara daerah dan negeri. So kita ada satu kelebihan untuk murid-murid kita yang terlibat dalam aktiviti sukan. Tetapi untuk aktiviti KK, kita memang ialah direct sekolah, daerah terus kepada negeri. Kita tak gunakan bahagian. Dan untuk sekolah, okay, kalau kita tengok di sini, dia sebenarnya tak ada pelibatan di sini, tak ada markah.
Okay, kenapa dia tak ada markah? Kerana dia dah dikira di tempat lain. Okay, so nanti saya akan tunjuk di mana dia akan dikira. Okay, so untuk skor penyertaan ni, dia ada dari antara bangsa sampai ke daerah. Sekolah tak ada. So ini bukan bermaksud di peringkat sekolah kita tak perlu buat program lagi. Okay, kerana di peringkat sekolah kita ada komponen lain untuk mengira dalam penyertaan. Okey, apa maksudnya utama dengan tambahan? Okey, refresh balik ya. Okey, tengok sini. Okey, kerana kalau kita tengok sini, dia bagi tahu maka pencapaian dalam aktiviti utama dan aktiviti tambahan yang tertinggi direkodkan dalam sistem. Dan maka tertinggi akan diambil kira bagi pemakahan KK. Okey. So kalau rakan-rakan yang dah pernah assess dengan PHSK tahun lepas, kita akan dapati mula dari tahun lepas dalam sistem paparan PHSK ni dia terdapat sedikit paparan, dia ada perubahan. Okey, kita ada dua kategori, iaitu satu ialah utama, satu ialah tambahan. Okey, apa maksudnya utama atau tambahan? Okey, utama ialah, okey, contohnya yang murid tersebut, untuk kelab persatuan, kelab utama yang didaftar di sekolah ialah inovasi dan reka cipta. Okey, so kita sedia maklum, di sekolah setiap murid wajib untuk mendaftar satu kelab persatuan, satu sukan dan permainan dan satu badan berinform. Yang itu adalah sebagai aktiviti utama. Okey, apa maksudnya aktiviti tambahan? Okey, aktiviti tambahan ialah contoh, murid ini adalah didaftar sebagai kelab inovasi. Tetapi murid ini dia sangat aktif dalam pertandingan pidato dan dia wakil sekolah sampai ke peringkat kebangsaan. Jadi, macam mana kita nak isi pencapaian murid ini? Okay. Dulu, kita mungkin terpaksa isi dalam kelab persatuan dan kita akan pilih pencapaian yang tertinggi. Okay. Tapi sekarang, sistem sudah membantu kita. So, kalau untuk kes yang tersebut, murid itu dia terlibat dalam pertandingan pidato, dia menang di peringkat kebangsaan jadi Johan. Okay, kita akan isi di sini, iaitu ruangan tambahan. Okay, tetapi ruangan tambahan ni, dia tak akan muncul. Ikon ni dia tak akan muncul selagi pentaksiran di aktiviti utama ni tak lengkap. Maksudnya, hanya selepas aktiviti utama kita dah tafsir habis dan lengkap isi, baru ikon ini akan muncul. Okay, apabila ikon ini muncul, cikgu boleh tekan ke dalam. Cikgu hanya akan dapat isi tiga komponen saja. Satu, apakah aktiviti tersebut? Okay, contoh tadi ialah pertandingan pidato. So maksudnya dia adalah dalam kelab bahasa Melayu. Okay, nombor dua, apakah peringkat? Peringkat kebangsaan. Nombor tiga, pencapaian Johan. Okay, itu saja yang dapat diisi dalam ruangan tambahan. Okay, macam mana dengan yang ini asalnya inovasi? Murid itu dia mungkin tidak aktif dalam aktiviti wakil sekolah dalam pertandingan inovasi. So, mungkin dalam inovasi, kelab inovasi, pelibatan dia hanya sekadar peringkat sekolah. Dapat tempat ketiga. Okay, saya ulang. Di peringkat dia, pelibatan dia ialah di peringkat sekolah dapat tempat ketiga. Yang ini dia ialah peringkat kebangsaan Johan. So, apabila kita isi macam ni, sistem dia automatik, dia akan pergi pilih antara aktiviti utama dengan tambahan, mana markah yang paling tinggi. Itu yang akan dipaparkan. Okay. So, itu maksudnya tak kisah murid itu dia sangat aktif, dia ikut berapa banyak aktiviti. Apabila kita buat pentaksiran, kita hanya akan pilih satu aktiviti yang pelibatan dia pencapaian yang paling tinggi untuk aktiviti tambahan, dan satu ialah untuk aktiviti utama yang didaftarkan. Okay. So, apakah tujuannya sistem buat macam ni? Supaya kita tahu kadang-kadang di peringkat sekolah, kalau murid itu memang ialah cemerlang dalam akademik, kalau dia wakil untuk pertandingan pidato, dia lah yang akan wakil untuk pertandingan STEM, dia yang akan pertandingan untuk semua pertandingan akademik. Okay. So, kita sebenarnya nak buka peluang dan ruang kepada lebih banyak
murid supaya mereka boleh dibagi peluang untuk terlibat dalam aktiviti KK. Okay, so itu sebabnya dia ada dua ruangan yang berbeza. Okay, so ini ialah untuk pencapaian dan penyertaan. Okay, saya masuk pencapaian. Okay, untuk pencapaian, yang ini pun banyak cikgu-cikgu yang mungkin akan confused. Okay, untuk pencapaian, kita tengok yang ini. Kalau sebelum COVID, iaitu sebelum 2019, sebarang aktiviti atau program secara dalam talian itu adalah dikira sebagai peringkat sekolah. Okay, so that's why dulu kalau kita ada pertandingan kangaroo, okay, itu adalah secara dalam talian. Okay, itu adalah peringkat sekolah. Okay, tapi namun selepas COVID, apabila semua program kita berubah daripada bersemuka kepada secara dalam talian, sekarang pengiraan markah dia program bersemuka dengan program secara dalam talian adalah sama. Okay, kita akan ikut yang ini. Okay, mungkin yang sekarang boleh saya minta sedikit feedback lah daripada rakan-rakan. Apa perbezaannya skor pencapaian ini? Ini sebenarnya adalah baru. Okay, dia baru diubah tahun lepas. Okay, mungkin kalau yang 2017-16 skor pencapaian ini adalah berlainan. Apakah perbezaannya skor pencapaian yang dulu dengan yang sekarang? Boleh ada tak cikgu-cikgu yang boleh bagi respon? Atau cikgu Musa boleh tolong tanya siapa yang boleh bagi respon supaya kita ada sesi Q&S sekejap. Adakah ada cikgu-cikgu yang boleh bagi respon? Apakah perbezaan antara skor pencapaian yang ini, ini yang terkini, berbanding dengan yang lama? Cikgu, boleh rakan-rakan yang ingin bertanya, yang ingin memberi respon? Perbezaan dia, Cikgu Leong tanya berkenaan dengan perbezaan tahap pencapaian atau skor pencapaian. Ada rakan-rakan? Adakah rakan-rakan yang boleh bagi sedikit respon atau tak tahu? Dia macam sama aja. Atau dia memang tak ada berubah? Tak ada. Okay, so mungkin sebelum ni di peringkat sekolah kita hanya terima aja lah apa yang ada. Apabila nak isi dalam pentaksiran, tengok dalam sistem apa yang ada, masa tu kita akan cuba isilah. Okay. So ada beberapa perubahan dalam skor pencapaian ni. Okay. Salah satunya ialah dulu kita sebenarnya tak ada tempat keempat dengan tempat kelima. Okay. Terutamanya untuk peringkat sekolah lah. Okay. Yang level yang bawah ni. Okay. Kita tak ada tempat keempat dan kelima. Dan dulu kita pun tak ada pencapaian untuk peringkat sekolah. Okay, so ini adalah sedikit pertambahan lah kerana dia sekarang ada tempat keempat dengan tempat kelima. Okay, itu sebabnya kalau kita tengok sekarang untuk pencapaian, untuk sijil pencapaian, kita bukan hanya sekadar Johan sampai tempat ketiga saja. Sekarang sijil pencapaian akan sampai tempat kelima. Kerana dalam PJSK untuk skor penilaian, kita sudah sampai tempat kelima. So yang ni rakan-rakan cikgu kena alert supaya jika di peringkat sekolah atau di peringkat daerah kita ada menganjurkan sebarang aktiviti pencapaian, dia mesti sampai ke tempat kelima. Okay, nombor dua ialah di peringkat sekolah. Okay, yang ni memang sedia dah lah, faham. Okay, ini yang ada berubah sikit. Okay, kedudukan tempat keempat dan kelima terpakai bagi kategori individu sahaja untuk aktiviti sukan. Okay, apa maksud ini? Okay, untuk aktiviti KK atau aktiviti pusako, kita akan gunakan skor yang ni. Tetapi untuk aktiviti sukan, okay, aktiviti sukan kalau untuk aktiviti perkumpulan. Okay, contoh yang saya ambil bola sepak. Okay, kerana contoh bola sepak, kerana sistem yang kita gunakan ialah sistem kalah mati. So apabila dia kalah mati, contohnya kita hanya akan masuk
perlawanan awal, lepas tu kita mungkin ada suku, separuh, akhir. Okay. So, that's why selalunya kita hanya ada tempat ketiga bersama. Okay. Lepas tu siapa yang kalah akan dapat di suku akhir, dia akan dapat tempat tiga bersama. Dan yang menang ke final akhir, dia akan dapat sama ada Johan atau Naik Johan. Itu sebabnya untuk aktiviti yang berkumpulan, dia tak ada tempat keempat dan tempat kelima. Okay. Yang ini untuk kategori individu, ini pun hanya untuk aktiviti tertentu saja. Okay. So saya ambil contoh. Contoh mungkin untuk pertandingan pingpong. Okay. Memang dia gunakan sistem kalah mati. Tetapi kalau dalam acara pingpong tersebut, contoh murid yang kalah di suku akhir, mereka mungkin ada perlawanan antara mereka yang kalah supaya mereka ada untuk penentuan tempat keempat dan kelima. Okay, untuk yang itu, kita boleh letak skor pencapaian untuk tempat keempat dan kelima. So, perkara satu di sini, dia ada dua implikasi dia. Satu ialah untuk aktiviti sukan yang secara kalah mati, mereka tak ada tempat keempat dan kelima. Okay. Tapi dia masih terpulang dengan jenis perlawanan dan jenis sistem yang digunakan. Okay, sama juga untuk aktiviti individu. Okay, dia terpulang dengan sistem perhakiman yang digunakan. Okay, nombor dua. Okay. Nombor dua, secara ringkasnya bermaksud semua aktiviti dia akan ikut peringkat ini, namun untuk program yang kebangsaan, kita perlu ada pengiktirafan daripada BSKK. BSKK di KPN, mereka je yang boleh bagi surat pengiktirafan program ini. Sama ada dia adalah program antarabangsa atau kebangsaan. Sama juga, kalau program itu adalah negeri, hanya di JPNS, unit pembangunan bakat murid yang boleh memberi pengiktirafan program. Okay, sama ada dia peringkat negeri atau daerah. Okay, sama juga untuk di peringkat daerah. Okay, di PBD, hanya unit pembangunan bakat murid di sektor pembangunan murid. Okay, di PBD yang dapat memberi pengiktirafan program di peringkat daerah atau di peringkat sekolah. So nanti saya akan terangkan yang prosedur dia. Okay, untuk pengiktirafan. Ini adalah salah satu masalah lah yang kita hadapi. Ya, cikgu-cikgu yang tak faham macam mana kita nak dapat pengiktirafan. Okay, perkara ketiga. Anugerah emas perak gangsa yang diberikan dalam program pertandingan seperti STEM dan seni adalah tahap penguasaan murid dan tidak dikira dalam pemakahan bagi tahap pencapaian. Okay, ini adalah satu masalah yang berlaku sebelum ini. Okay, saya ambil contoh program STEM. Okay, so kalau cikgu-cikgu yang aktif terlibat dalam program STEM, contohnya projek pertandingan inovasi. Okay, so untuk pertandingan yang sebegini, anugerah yang mereka bagi selalunya ialah anugerah emas, perak dan gangsa. Okay, namun kita dapati selalunya untuk emas, dia bukan satu tim saja, dia bukan satu pasukan. Dia mungkin dalam anugerah emas, dia mungkin ada 5 atau 10. Dan mungkin dia ada banyak bergantung. Sama juga dengan perak dan gangsa. Okay, so itu sebabnya BSKK dah buat satu penyiarasan. Okay, untuk program STEM ni, mereka mesti ada pencapaian, iaitu Johan sampai tempat kelima. Okay, tak boleh sekadar letak anugerah emas, perak dan gangsa. Okay. Satu lagi contohnya ialah pertandingan quiz yang Olimpiad. Kita ada banyak pertandingan Maths Olimpiad. Contohnya kangaroo ke apa lagi? Huh? Lupa saya sekarang. Krokodil. Okay. Apa? Krokodil. Krokodil. Krokodil tak ada. Nanti saya pergi. Okay, Sasmo ke. Okay, so kita ada banyak pertandingan Olimpiad, iaitu lebih kepada Maths Olimpiad lah. Kalau sains dia kurang. Okay, untuk pertandingan yang sebegini, sama juga agensi mereka suka gunakan anugerah emas, perak dan gangsa. Okay, nah selalunya kalau kita ada 1,000 peserta, kerana dia online dia sangat senang kan. So dia ada 1,000 peserta, dia mungkin akan ambil 10% yang paling makan yang paling tinggi, itu yang anugerah emas. 20% maka yang
yang average dia akan dapat anugerah Perak. Yang selain tu dia akan bagi anugerah Langsa. So dia jadi satu tidak keadilan kepada aktiviti lain. Itu sebabnya sekarang kita dah buat satu penyiasatan. Okay, sama juga untuk program seni. Program seni dulu pun kita ada anugerah emas, Perak dan Langsa. Atau kita ada anugerah pusana terbaik, anugerah koreografer yang terbaik. Okay. So semua ini adalah sebagai tahap penguasaan penguasaan murid saja. Kita tak boleh letak dia dalam pencapaian murid. Okay. So ini adalah perubahan yang terkini lah. So saya harap mungkin lepas ni cikgu-cikgu mungkin boleh lebih berhati-hati. Okay. Kalau dia hanya sekadar letak anugerah emas, Perak dan Langsa, okay, dia tak boleh diisi dalam pencapaian. Okay, dia mesti ada johan sampai tempat kelima. Okay. So harap yang ini akan jelaslah untuk semua rakan-rakan. Okay, saya dah sentuh empat. Okay, kelima ialah komitmen. Okay, so komitmen atau 10 markah ini sebenarnya lebih kepada nilai-nilai murni. Okay, yang diamalkan oleh murid dan dia akan dinilai sepanjang tempoh sesi percubaan tahun balas tahun semasa. So cikgu perlu tandakan empat, maksimum dia empat kriteria daripada 10 pilihan. So tapi kalau kita tengok di sini, kita hanya pilih empat. Kenapa dia ada 10 markah? Okay. So sebenarnya ada dua aspek ni atau dua aspek lah kriteria, mereka akan mendapatkan markah yang lebih tinggi. Okay, dari segi aspek pengurusan dan kepimpinan. Okay, itu sebabnya kalau kita tengok daripada 10 aspek ni, yang top tu, yang dua yang teratas tu, yang terlibat dalam kepimpinan, iaitu markah yang akan lebih tinggi. Selalunya kita akan bagi untuk murid-murid yang sebagai AJK ke atau dia sebagai pengurusi setiausaha yang ada memegang jawatan. Okay, so yang ini adalah 10 markah. Okay, satu lagi, khidmat sumbangan. Okay, ini yang tadi saya bagi tahu dalam dalam skor penyertaan untuk sekolah di sini adalah kosong. Okay, adakah maksudnya sekolah tidak perlu membuat apa-apa aktiviti untuk menyokong murid untuk mendapat markah PJSK yang lebih tinggi? Tidak. Kerana kita ada satu elemen khas iaitu di bawah khidmat sumbangan di mana murid akan dapat 10 markah maksimum dia. Okay. So yang ini ialah diberi kepada murid berdasarkan dengan pelibatan dan sumbangan dalam aktiviti atau program di sekolah. Okay, sama juga dia ada tiga kategori pelibatan. Sama ada murid terlibat sebagai peserta atau mereka terlibat sebagai AJK atau mereka terlibat sebagai penyokong. Okay, jadi supporter. So itu tempatnya kita boleh bagi markah. Okay, untuk kita di peringkat sekolah, kita boleh bantu murid-murid kita. Okay, untuk mendapat markah dalam khidmat sumbangan. Okay, tetapi ada satu kriteria yang kita perlu tengok ialah markah ini hanya diberikan kepada aktiviti utama sahaja. Okay, apa maksudnya ialah khidmat sumbangan ini ialah ini sebenarnya ialah aktiviti yang boleh dirancang oleh guru-guru penasihat, okay, dalam aktiviti kelab percubaan. Okay, di mana contohnya kita boleh buat quiz. Okay, kita boleh buat quiz online. Okay, so semua ahli kelab persatuan yang terlibat dalam quiz, kalau mereka sebagai peserta, mereka akan dapat 10 markah. Kalau mereka yang terlibat sebagai AJK teknikal, mereka yang bantu menyediakan soalan, mereka akan dapat kategori pelibatan 2. Okay, itu sebabnya adalah sangat penting di peringkat sekolah boleh membantu murid-murid kita. Dan cikgu-cikgu guru penasihat kita perlu merancang aktiviti. Okay, supaya murid-murid sama ada akan terlibat sebagai peserta AJK atau sebagai penyokong. Okay, setakat sini ada apa-apa pertanyaan sebelum saya masuk kepada aspek curriculum? Saya ada. Ah, boleh cikgu. Baik, saya Cikgu Hassan. Daripada SMK Semup lah. Jadi Puan Leong. Alright. Okay Puan, saya nak tanya soalan lah. Okay. Puan ni senyum pula.
Saya nak tanya soalan. Macam saya kenal soalan ni. Oi, serius. Okay. Saya nak tanya soalan untuk markah tadi tu. Markah. Okay, okay. Yang ini. Sekarang ni kita lihat, yalah yang terbaru memang tambahan tempat keempat dan kelima tu kan. Dan ini adalah pengiraan program bersemuka. So sekarang ni untuk dah masuk tahun kedua, program kita kebanyakannya secara online lah. Dan di peringkat negeri Sarawak kita berterima kasih lah sebab memberi pengiktirafan sehingga ke nombor 10 eh. Okey, jadi untuk kebanyakan acara tu semua tempat sehingga ke nombor 10 lah. Jadi macam mana tu Cikgu Leong untuk kita masukkan di dalam PJSK tu? Kita hanya masukkan sehingga yang kelima, yang keenam dan seterusnya tu macam mana? Thank you juga, San. Okay, so untuk di peringkat negeri, kita sebenarnya untuk tempat ke-6 ke sampai tempat ke-10 itu sebenarnya ialah satu penghargaan kepada murid-murid kita. Kerana kita sedia maklum, mungkin sebelum ni agak sukar untuk murid terlibat dalam aktiviti, terutamanya dalam secara dalam talian. So untuk mempromosikan dan bagi motivasi kepada murid-murid, itu sebabnya kita bagi pencapaian sampai hadiah lah, bukan pencapaian, kita bagi hadiah sampai ke tempat ke-10, okay, supaya dia sebagai motivasi. Tetapi untuk pengisian pencapaian okay, dalam PJSK, kita masih terpakai kepada yang ni, maksudnya dari Johan sampai tempat ke-5 saja. Itu sebabnya, okay, kalau yang cikgu-cikgu yang terlibat dalam Kenipa Imas tahun lepas, sijil pencapaian yang kita bagi hanya Johan sampai tempat ke-5 saja. Okey, macam manalah kalau untuk murid-murid kita yang dapat tempat ke-6 ke sampai ke tempat ke-10. Okey, so untuk peringkat negeri kita sampai tempat ke-5. So ini terpulang kepada di peringkat PPD atau di sekolah. Okey, contoh di peringkat PPD Daro, kalau mereka ada buat saringan, okey, so mungkin murid-murid yang wakil negeri, mereka mungkin adalah Johan sampai tempat ke-5 di peringkat daerah. Okey, atau kalau mereka tak dapat juga, dia mungkin ialah di peringkat sekolah. Saya ambil yang paling senang lah. Okay. So contoh dari sekolah Cikasan, mereka wakil dalam peringkat negeri. Okay. Dan dia tak bernasib baik, dia tak menang. Dia langsung tak menang. Dia mungkin hanya menang tempat ke-10 je. Contoh. Okay. Ya, contoh. Untuk decoding lah, pertandingan STEM kan decoding kan kita direct ke peringkat negeri dan kita nombor 9 lah. Itu yang saya tanya tadi tu. Alright, ya macam ni je. Kita direct ke negeri kan, so di peringkat daerah memang tak ada buat saringan kan cikgu? Ataupun kita boleh terus buat peringkat daerah tu terus Johan lah, dapatlah 11 mata. Yes, itu maksud saya. Kerana dia terpulang kepada di peringkat daerah atau di peringkat sekolah. Okay, contoh untuk kita faham. PBD Daro. So mungkin untuk sekolah menengah dia tak banyak. Sama juga untuk sekolah rendah, kebanyakan sekolah mungkin ialah SKM. So mungkin kita tak dapat untuk buat saringan untuk semua pertandingan. Okay, so kita sedia faham. Contoh untuk Kenipa Imas tahun ni, kita ada 131 aktiviti. So tak mampulah kalau PBD Daro nak buat semua di saringan. So mungkin ada pertandingan tertentu dia ialah direct pick and choose. Okay, so untuk yang ini, contohlah dia direct pick untuk wakil peringkat negeri. So dia boleh jadi pemenang untuk Johan di peringkat daerah lah. Sama juga kalau peringkat di daerah kita ada buat saringan. Kita dah pilih 5 yang terbaik untuk ke wakil negeri. Namun 5 orang tersebut mungkin hanya 3 saja yang ada dapat pencapaian di peringkat negeri. So macam mana yang 2 ni? So mungkin dia boleh dapat pencapaian untuk peringkat daerah. Sama juga kalau dia tak dapat juga untuk pencapaian di peringkat daerah, dan mungkin dia boleh dapat pencapaian di peringkat sekolah. Kerana kita memang anggap semua murid yang wakil sekolah, mereka adalah Johan, mereka adalah terbaik di peringkat sekolah. Betul. Yes. Saya boleh menjawab soalan ni? Okey, terima kasih. Ini nanti ada lagi lah, ada banyak lagi soalan kita. Oh, tu orang lama ni. Tidaklah. Alright. Itu Cikgu Ramzi ada tanya soalan. Cikgu Ramzi, SK Bawang Tian. Kalau saya tak buka chat, saya tak nampak apa soalan dia. Itu saya dia. Tanya. Okay, selamat petang Miss Leong.
Tadi saya tertarik dengan penglibatan tiga, iaitu penyokong ataupun tim sorak tu. Yes. Ah, yang ini tim sorak ni. Okey, untuk soalan saya, adakah kalau kita tonton TV itu dianggap sebagai pasukan sorak juga? Contohlah kalau dia tengok pertandingan badminton, Piala Thomas, itu kan peringkat antarabangsa kan? Adakah itu dianggap sebagai pasukan sorak di peringkat antarabangsa? Okey, terima kasih. Terima kasih. Soalan Umas yang sangat bagus. Okey, contoh. Okey, dia ada dua senario. Okey, satu senario ialah kalau dia dulu adalah program secara bersemuka. Okey, so contohnya dulu kalau program bersemuka, kalau sekolah cikgu dilantik sebagai sekolah pengelola untuk peringkat negeri. Okey, murid-murid yang datang untuk menyaksikan pertandingan tersebut, mereka akan dapat pelibatan tiga. Okey, itu sebabnya dulu kalau dia secara bersemuka, banyak sekolah sebenarnya mereka rela, okey, dan sudi untuk menjadi sekolah pengelola. Kerana murid-murid mereka ada peluang untuk dapat maka pelibatan tiga. Okey, itu adalah senario untuk program yang secara bersemuka. Okey, macam mana dengan program yang secara dalam talian ni? Okey, contoh tadi soalan cikgu. Adakah kita hanya sekadar tengok final untuk Piala Thomas yang baru-baru ni berlangsung, kita boleh terus dapat peringkat pelibatan ini ke tak? Okey, ini akan balik kepada macam mana kita mohon pencapaian program. Okey, kita semua murid kita boleh terlibat dengan sebarang aktiviti secara di luar sana. Kerana kita faham ada banyak sangat aktiviti sekarang yang secara terbuka di mana murid-murid kita boleh menyertai, sama juga dengan cikgu. Namun untuk penilaian PAJSK ni, pentaksiran ini, kita perlu ada buat satu kawalan. Okay, so cara kawalannya ialah semua program yang terlibat, sama ada dia ialah program sekolah, daerah, negeri, kebangsaan atau antarabangsa, dia perlu diluluskan. Okay, oleh secara peringkat. Okay, nanti saya sebenarnya ada kongsikan slide. Sambil contohlah, kalau di peringkat sekolah, program tersebut dia perlu diluluskan oleh guru besar atau pengetua. Kalau program itu ialah peringkat daerah, dia perlu diluluskan oleh PPD. Kalau program negeri, dia perlu diluluskan oleh JPN. Dan kalau program kebangsaan atau antarabangsa, dia perlu diluluskan oleh KPM. So, saya rasa saya dah menjawab soalan cikgu lah. So, pertandingan Piala Thomas, adakah itu adalah program yang diluluskan oleh peringkat KPM? Atau kita hanya tonton dia secara terbuka? So, kalau kita hanya tonton dia secara terbuka, kita tak dapat isi pelibatan murid sebagai pelibatan ketiga. So, harap saya respon soalan cikgu. Okay, terima kasih. Menjawab, terima kasih. Ya. Saya belum menjawabnya. Okay. Oh, lagi? Okay, Cikgu Leong. Contohlah tadi Piala Thomas. Piala Thomas kan. Jadi kelab badminton sekolah itu sebab nak bagi expose dengan budak tu tentang apa perlawanan akhir lah antara Malaysia dengan Thailand lah contoh. Jadi dia minta kebenaran daripada gusa ataupun pengetua untuk kehadiran KK pada hari itu, mereka menonton itu tadi. So bolehkah diberi penerapan itu? Okey, kalau itu ya peringkat sekolah, dia akan balik kepada maksudkan. Kerana dalam kategori penyertaan, saya ulang lah, untuk kategori penyertaan di peringkat sekolah, kita sebenarnya tak diiktiraf. Okay. So, kita masuk ke dalam tiba sumbangan. Tapi itu ialah aktiviti lah, tapi dengan tujuan itu satu. Nombor dua, hanya untuk murid yang didaftarkan dalam klub badminton. Dia tak boleh satu sekolah, semua murid itu pergi ikut tengok, tonton final Piala Thomas, lepas tu okay, maka penuh. Itu tak betul-betul dapat. Okey, kalau satu lagi Miss Leong Satu lagi contohkan Hari Sukan Negara. Jadi KPM menyokonglah program itu kan, itu program negara kan. So apa nama tu, BSKK bagi surat edarkan ke seluruh negara
untuk semua sekolah pada sekian-sekian bulan ada live lah, live kan. Jadi pelajar menonton pada waktu itu. So adakah itu dikira sebagai itulah? Apa nama tadi? Adakah itu akan dikira lah? Okey, kita ambil contoh baliklah program yang Hari Sukan Negara kerana dia baru berlangsung. Okey, masa tu memang di peringkat KPM, mereka promosikan buat hebahan kepada semua murid-murid terlibat dalam program tersebut. Okey, namun mereka sebenarnya ada minta murid-murid untuk mengisi dia macam quiz lah. Okey, untuk mengisi quiz. Lepas tu kita akan berdasarkan quiz tu dia akan ambil sebagai kehadiran. Okay, so untuk maklumat semua, untuk aktiviti Hari Sukan Negara, kita masih tunggu BSKK untuk unit curriculum. Okay, mereka masih meneliti laporan untuk mereka bagi markah pelibatan. Okay, so kemungkinan besar pelibatan mereka ialah pelibatan ketiga. Okay, kerana itu ialah program KPM. Okay, kerana KPM dah BSKK adalah di bawah program BSKK KPM. So mereka akan berdasarkan dengan laporan. Okay, kemungkinan besar mereka akan bagi dengan pelibatan tiga. Yang ini boleh. So dia sebenarnya terpulang kepada peringkat program dan siapa yang bagi kebenaran dan macam mana pelaksanaan dia. Tetapi dia, okay, sama juga balik kepada program Sukan Negara. Okay, contoh. Setiap tahun kita memang ada program sukan negara, tapi ini bukan KPM. So sekolah ada inisiatif. Okay, pada hari tersebut sekolah ada inisiatif untuk buat program sambutan sukan negara di peringkat sekolah masih di peringkat sekolah dia. So untuk yang itu, murid-murid yang terlibat dalam aktiviti tersebut, pelibatan dia ialah pelibatan satu. Kalau dia peserta lah, kalau dia sempat untuk pergi, contohnya dulu kita ada larian ke atau kita ada virtual run ke. Tetapi itu ialah di peringkat sekolah. Kerana dia bergantung dengan siapa ialah owner program tersebut. So, harap saya menjawab soalan Cik Hassan. Betul. Menjawab. Saya bagi 5 markah lah. 5 markah je kah? Itu yang markah penuh. Okay. Okay, ada apa-apa lagi untuk yang pertanyaan ini? So, saya rasa Cik Hassan ialah orang yang sangat pengalaman lah dalam bidang KK. So soalan-soalan yang dia tanya itu memang ini ialah isu yang berlaku di sekolah lah. So saya tak menyatakan sekolah salah semua tu. Tetapi mungkin di peringkat sekolah dia ada banyak kekeliruan. Kerana dia sebenarnya kadang-kadang dia sangat teknikal. Dan selalunya kita hanya tengok nama program saja. Hari Sukan Negara peringkat kebangsaan. So kita assume program itu adalah kebangsaan. Tetapi dia bergantung dengan siapa ialah pengelola peringkat dia dan murid-murid yang terlibat. So dia perlu case by case basis lah. Okay, selamat petang, Miss. Ya, yeah, cikgu. Saya Cikgu Nora Yati daripada SMK Norma. Saya ada dua perkara saya nak tanya. Okay. Yang pertama saya nak tanya, pelajar saya ada menyertai pertandingan catur online peringkat antarabangsa. Dan laporan daripada BSKK juga saya telah terima dan ada tersenaralah dalam senarai BSKK tu. So, untuk peringkat tu antarabangsa, tapi pencapaian tu bagaimana saya nak isi? Adakah peringkat sekolah kita saya boleh beri johan untuk pencapaian tersebut? So pencapaian maksudnya cikgu, untuk murid tersebut dia memang hanya ikut sekadar penyertaan di peringkat antarabangsa. So yeah. Alright, kalau macam tu di peringkat sekolah, cikgu sebenarnya boleh letak dia sebagai johan lah. Maksudnya kita anggap cikgu di peringkat sekolah sebenarnya sudah buat saringan. Yeah. Dia ialah pemenang yang dia akan wakil lah untuk ke sekolah ke peringkat antarabangsa. Okey, terima kasih. Yang kedua, saya berminat tadi tentang peringkat bahagian ya. Puan ada cerita peringkat bahagian hanya untuk sukan, betul? Ya. Yeah. Tapi untuk sekolah saya ada penyertaan daripada peringkat bahagian untuk aktiviti Mahrajan Pendidikan Islam bahagian muka untuk KK. So, saya nak letak di mana bahagian tu kalau bahagian tu hanya untuk sukan saja? Okey, dia macam ni. So, okey, ada dua soalan saya perlu jawab dulu tentang ini. Okey. Satu ialah tentang bahagian.
Okay. Kalau kita tengok di sini, untuk penyertaan kita ada untuk bahagian, tetapi untuk pencapaian, okay, dia hanya ada daerah, negeri, kebangsaan dan antarabangsa. So dia tak ada bahagian. So untuk murid-murid, kalau dia menyertai dalam pertandingan yang dalam bahagian, pencapaian dia kena letak di daerah. Adalah soalan jawapan pertama, soalan pertama. Okey, kedua. Yang tadi yang saya letak yang ini untuk sukan, kerana ini ialah kebiasaan kalau ialah program di bawah UPPM. Okey, tetapi kita faham contohnya kalau untuk program sektor pendidikan Islam atau program sektor pendidikan khas. Okay. So untuk yang itu, mereka perlu, okey, mereka perlu memohon kepada kalau dia di peringkat PBD, mereka perlu mohon kepada UPPM di peringkat PBD dulu. Okay. Supaya kita akan meneliti pertandingan tersebut dan kita akan bagi pidrafan dia. Sama ada dia adalah pidrafan sekolah ke atau daerah. Kerana memang dalam pencapaian kita memang tak ada bahagian lah untuk daerah. Dia sebenarnya sama pidraf dengan bahagian. Hanya pada dia bukan, dia bukan program di bawah sektor pembangunan murid, okay. Dan mereka perlu mohon kepada kita lah. Nanti saya akan prosedur dia untuk permohonan. Okey, terima kasih Puan. Saya jawab soalan saya. Okey. Okay, kalau tak ada. Hello, selamat datang Puan. Alright. Okey. Hello, selamat datang Puan. Ya, boleh, boleh Cikgu. Hello, saya saya Cikgu. Cikgu Sebeli Bakalasa. Saya tertarik dengan bahan elemen pencapaian pelajar setiap tahun ada dengan Pib dan Kangaroo memang ada dapat kita boleh masukkan, boleh kita letakkan markah sama ada Johan ke naik Johan ke tempat ketiga. Cikgu, soalan cikgu ada terputus, so saya terdapat tangkap sangat soalan cikgu. Boleh tak ulang? Minta maaf eh. Dia okey. Saya juga atau cikgu boleh letak dalam cikgu nasih. Okey. Cikgu nasih boleh tak? Cikgu nasih. Okey, okey, boleh saya bantu kah? Boleh. Cikgu Hasan. Okey, soalan cikgu nasih tadi untuk yang kes yang apa nama tu? Kangaroo apa nama tu? Matematik. Untuk kes Kangaroo dan beaver. Yang Kangaroo dan beaver tu, yang ada emas, perak apa semua tu kan. Itu yang soalan Cik Nasir adalah boleh tak kita letak macam emas tu kan, kita letak tu Johan. Kemudian dia dapat perak, kita tu letak naib Johan. Itu alright. Soalan dia. Betul kan Cik Nasir? Betul kah? Okey, betul. Okay. Kelasan. Dan cuba jawab. Thank you. Alright. Dia ada jawapan ke? Pertandingan Kangaroo Beaver, okay, untuk maklumat semua cikgu-cikgu, dua pertandingan ialah antara program yang ada bermasalah sikit. Okay, kita mengaku. Kerana saya fahamlah, mungkin cikgu-cikgu nanti boleh kongsi. Kerana untuk sekolah yang terlibat dalam program ini, satu, mereka kena buat pembayaran. Okay, so kalau dulu secara bersemuka, dulu sebelum COVID ini, mereka pun ada buat pembayaran penyertaan. Okay, nombor dua, mereka masih 2019 mereka selalunya masih gunakan anugerah emas, perak dan gangsa. Okay, itu sebabnya 2019 kita tidak recognize mereka sebagai program ikut program dia. Okay, so that's why hari masa tu kita hanya recognize program ini kalau sekolah ialah untuk salinan pertama. Itu hanya label untuk peringkat sekolah saja. Kecuali mereka lepas untuk salinan pertama, mereka masuk ke pusingan kedua. Okay. Ketiga, yang mereka masuk ke final itu adalah pelibatan pencapaian, pelibatan kebangsaan. Okay, itu satu. Okay, untuk pencapaian, kalau mereka masih letak anugerah emas, perak dan gangsa, cikgu tidak dapat mengisi, anggap dia sebagai Johan. Okay, untuk perkongsian tahun lepas, untuk tahun lepas pertandingan Kangaroo dengan Beaver ni, mereka telah mengikuti syarat yang kita tetapkan. Okay, di mana mereka ada letak pencapaian Johan sampai tempat kelima. Namun, okay, namun apa yang kita dapati ialah
selain daripada mereka letak Johan sampai tempat kelima untuk kategori pertandingan mereka, mereka masih pakai anugerah emas Perak dan Angsa. Okay. So mungkin cikgu-cikgu perlu tengok balik sijil yang cikgu dapat itu, ada tak cikgu dapat sijil pencapaian? Maksudnya dia letak nama murid cikgu Johan dalam pertandingan tersebut, atau dia hanya letak sekadar letak anugerah emas? Kerana Kinggaru sebenarnya tahun lepas dia bagi dua sijil. Kadang letak. Apa cikgu? Hello? Saya tak dengar. Okay. Dia maksud inilah. So tahun lepas mereka bagi dua sijil. Satu ialah sijil ikut pencapaian, satu ialah sijil yang ikut anugerah emas dan Perak dan Angsa. So cikgu tengok balik, kalau sijil yang diterima oleh cikgu adalah sekadar letak anugerah emas Perak dan Angsa, maksudnya ini tidak boleh anggap untuk pencapaian. Tetapi untuk penyertaan, tahun lepas Kinggaru ialah peringkat kebangsaan. Tahun ni saya tak pasti lagi lah kerana kita belum terima lagi surat pendaftaran. So harap saya menjawab soalan. Okay, terima kasih. Alright. Okay, ada apa-apa tentang pencapaian ni? Kerana saya rasa ini adalah bahagian yang selalunya cikgu-cikgu akan keliru. Okay. So kalau tak ada, saya pergi ke ini dulu. Okay. So expect pentaksiran extra curriculum. So expect extra curriculum ni, ini adalah markah tambahan 10 markah. So dalam aspek ini ada 6 kriteria yang cikgu-cikgu boleh pilih. Dan untuk setiap elemennya sama juga. Okay. So cikgu boleh isi markah untuk perkhidmatan, anugerah khas, khidmat masyarakat, nilam, tugas-tugas khas dan tim sempisah. Namun sistem nanti hanya akan pilih markah yang tertinggi daripada 6 komponen ni untuk wakil markah untuk extra curriculum. Okay. So satu ialah elemen perkhidmatan. Okay. So ini ialah elemen jawatan yang disandang oleh murid dalam kelas atau persatuan, bukan kurikulum yang melibatkan perkhidmatan. So isi penting di sini ialah mereka adalah terlibat sebagai perkhidmatan. Okay. Dan untuk tujuan membantu pengurusan dan pendapatan sekolah. So contohnya kita ada pengawas, kita ada PRS, kita ada pengawas pusat sumber, kita ada ketua darjah, ketua kelas. Okay. So semua ini adalah di bawah perkhidmatan. Okay. So ini adalah asing daripada aktiviti KK. Okay, nombor dua, anugerah khas. Okay. So anugerah khas ini ialah pemberian dan pengiktirafan oleh agensi kerajaan, badan bukan kerajaan, kesatuan, persatuan sukan yang berkaitan aktiviti KK murid di dalam dan di luar kawasan sekolah. Okay, ini yang selalunya rakan-rakan cikgu mungkin akan keliru. Okay, contoh saya ambil balik anugerah khas. Sekolah saya wakil dengan pertandingan tarian dan saya dapat anugerah busana terbaik. Okay, murid saya dapat anugerah busana terbaik. Memandangkan saya tak boleh isi pentaksiran dalam peringkat pencapaian, bolehkah saya letak di sini? Kerana nama dia adalah anugerah khas. Okay. So ini yang selalunya sekolah akan, cikgu-cikgu akan confuse. Okay. So pertandingan seperti ini, kita pencapaian yang kita dapat ni, anugerah busana, koreografer, pemantun terbaik. Okay. Ini bukan anugerah khas. Maksudnya anugerah khas di sini, saya ambil di contoh di sekolah. Okay. So mungkin sekolah Cikgu Hassan. Hujung tahun mereka ada buat majlis penyampaian hadiah untuk KK dan murid tersebut dia sangat aktif untuk mewakil sekolah sampai dia dapat kemenangan dalam peringkat kebangsaan. So sekolah calon dia sebagai murid KK 2021. Yang itu boleh, itu adalah satu pemberian pengiktirafan, okay, di peringkat sekolah dalam aktiviti KK kepada murid tersebut. Okay, sama juga dulu kita ada AKK. Okay, so untuk makluman, AKK kita ditangguh untuk 2 tahun ni dan kita masih tunggu sama ada tahun depan mungkin kalau keadaan dah balik ke normal, so AKK kita mungkin akan bersambung balik. So dalam AKK kita pun ada salah satu
Nobrari ialah untuk murid KK. Okay. So kalau murid tersebut dia menang di peringkat daerah atau negeri atau kebangsaan, yang itu kita boleh letak dia di bawah anugerah khas. Okay. Itu adalah salah satu contoh di mana murid terlibat dalam aktiviti KK. Okay. Macam mana dengan badan bukan kerajaan atau kesatuan? Okay. Contohnya untuk badan bukan kerajaan, kita ambil murid tu dia terlibat dalam pengakap dan dia dapat King's Cup. Okay. So ini adalah satu piktrafan oleh murid tersebut yang diberi oleh badan bukan kerajaan induk. Okay. Itu akan sebagai anugerah khas. Okay. Atau murid yang terlibat aktif dalam sukan. So mungkin mereka ada menang anugerah tersebut tertentu dalam majlis sukan negeri atau majlis sukan negara. Okay. Itu akan di bawah anugerah khas. Okay. So saya harap lepas ni mungkin cikgu-cikgu jangan confuse. Kalau hanya sekadar ikut pertandingan dan dapat anugerah-anugerah khas yang itu, itu tidak termasuk dalam anugerah khas yang ini. Okay. Okay, perkara ketiga ialah khidmat masyarakat. Okay. So khidmat masyarakat ialah kerja-kerja kemasyarakatan yang dilaksanakan secara berkumpulan. Okay. Dan program ini adalah bersifat diri sendiri dan bukan lanjutan daripada aktiviti kurikulum yang sedia ada. Okay, ini adalah satu komponen yang sangat penting. Okay, aktiviti masyarakat yang dimaksud di sini ialah aktiviti yang bersifat sendiri. Maksudnya murid tersebut mungkin dia adalah AJK surau atau dia AJK kampung. Mereka pergi bersihkan surau ke, pergi bersihkan church ke, okay, itu boleh dianggap sebagai khidmat masyarakat. Tetapi dia bukan lanjutan daripada aktiviti kurikulum. Maksudnya bukan kelab pendidikan Islam pergi menganjurkan program untuk membersihkan surau di kampung. Itu dah sebagai aktiviti dalam kelab. Tapi dia bukan di bawah khidmat masyarakat. Okay. So aktiviti boleh dilaksanakan secara berdasar, secara berulang. Tempoh masa sekurang-kurangnya 3 jam bagi satu markah. Cikgu perlu memilih 4 elemen. So dia ada beberapa elemen yang ini cikgu boleh rujuk balik kepada buku panduan. Ada aktiviti kerohanian, ada aktiviti kemasyarakatan. Okay, so dia terpulang. Okay, hanya untuk sekarang kita masih tidak menggalakkan okay, murid-murid untuk terlibat dalam khidmat masyarakat. Satu ialah di aktiviti KK kita masih tak benarkan untuk aktiviti untuk secara bersemuka. Dan nombor dua, dia perlu mengikut SOP yang ketat. Okay. So yang ini kita tidak menggalakkanlah, tapi kalau itu ialah jawatan kuasa kampung yang mereka menentukan, yang ada halangan. Tapi untuk kita, kita tak menggalakkan sangatlah. Kalau SOP kita tu, kita perlu dijalankan. Maksudnya boleh dibiarkan kosong kan? Ya. Kalau dia tak ada, ya, kalau dia tak ada, tak perlu isi. Karena nanti dia macam ni, kalau kita isi semua atau kita tak ada isi, sistem memang akan pilih yang tertinggi saja untuk pemberian markah dalam komponen ini. Okey, maafkan, tanya lagi boleh? Ya, boleh. Macam aktiviti pemberian vaksin itu kan berkelompok ibu bapa dengan pelajar, adakah boleh diterima sebagai khidmat masyarakat? Tak ada tujuan yang ditetapkan kan? Okey, boleh. Sekejap lah cikgu, saya kongsikan buku panduan untuk PHSK. Kita boleh tengok di sini. Boleh tak nampak PDF ini kah? Garis panduan. Ya, nampak. Okey, kita pergi kepada ya. Okey, so untuk aktiviti itu, satu kita kena tengok balik yang untuk bagi vaksin tu, dia ialah termasuk dalam aktiviti yang mana satu. So kalau dia termasuk dalam aktiviti komuniti, murid tu dia boleh. Tetapi skor dia, dia kena sekurang-kurangnya 3 jam lah. Okay. Terima kasih Puan. Ya. Yang ni dia ada elemen dia. Tadi seperti yang saya beritahu ada kebudayaan, kerohanian, alam sekitar. Kalau contohnya mereka dulu mungkin mereka ada di kampung atau di mana-mana, mereka ada buat kempen untuk memutih sampah. Okey, yang itu ialah di bawah mereka lah.
Okey, tetapi yang saya nak maklum ialah SOP perlu dijaga. Ah, itu yang kita tak nak ada perkara yang tidak diinginkan untuk berlaku lah. Okey, dan satu lagi baru ingat. Bagaimana dengan muafakat pula? Sekarang kan muafakat melibatkan pelajar dan ibu bapa juga yang setiap tingkatan. Adakah boleh digunakan sebagai khidmat masyarakat? Komuniti sekolah dengan ibu bapa? Itu kerana dia hanya pemufakatan, dia tidak termasuk dalam sini lah. Dia kena mesti ada elemen yang di sini. Okey, Puan. Terima kasih. Terima kasih. Kalau tak, saya balik kepada slide saya. Alright. Okay. Next ialah NILAM. Okay. So, aktiviti NILAM ini mereka ialah terkumpul. So, setiap tahun mereka murid-murid memang ada jumlah buku yang perlu dibaca dan mereka akan dibagi bintang, satu bintang sampai lima bintang, dan peritrafan itu akan mengikut peritrafan peringkat. Kalau peritrafan itu yang diberi di peringkat sekolah, mereka ada, memang ada markah tersebut. Okay, saya tunjukkan sekejap. Okay, so yang ini mungkin perlu mohon Cikgu BI di sekolah untuk bantulah. Okay, so dia memang ada bintang. Untuk sekolah menengah, dia akan berkumpul dari palaihan sampai tingkatan 5. So dia ada bintang dia. Okay, berapa buku yang mereka perlu baca dan dia terpulang dengan jenis peritrafan. Peritrafan di peringkat sekolah, daerah, negeri atau kebangsaan. Okay, yang ini selalu yang kalau negeri yang menganjurkan program NILAM dan murid itu dia wakil ke peringkat negeri. So itu ada markah-markah dia. Okay, so ini untuk NILAM. Okay, nombor 5 ialah tugas-tugas khas. Okay, so tugas-tugas khas yang diberikan kepada murid dalam menjayakan program atau hari khas seperti sambutan Hari Kebangsaan, sambutan Hari Malaysia, Sukan Negara, Sukan C dengan Sukan Asia. Okay, sama juga yang ini dia akan terpulang dengan siapa ialah agensi atau owner dia. Okay, so contohnya kita ada Sukma. Okay, so contohnya kita ada Sukma di Kuching. So murid tersebut mungkin dia dilantik sebagai AJK pelaksana. Okay, atau mereka ada terlibat untuk buat persembahan. Okay, so kalau contohnya dulu kita ada Sukan Commonwealth, murid-murid kita terlibat untuk persembahan. Okay, so ini ialah tugas-tugas khas. So anak-anak murid kita boleh isi dalam komponen ini di bawah tugas-tugas khas. Okay. Tetapi untuk yang lebih detail dia, kita boleh rujuk balik kepada buku panduan lah, kerana kita memang dah terangkan apakah tugas-tugas khas dan apakah peringkat dia dan apakah aktiviti dia. Okay. Yang terakhir, okay. Terakhir ni ialah Teams and PISA. So Teams and PISA sebenarnya mereka bukan aktiviti core curriculum. Okay. Tetapi telah diputuskan dalam mesyuarat pengurusan tertinggi di peringkat KPM, kita bagi penghargaan untuk murid-murid yang terlibat dalam Teams and PISA. Okay. So Teams ialah untuk sekolah menengah untuk uji sains and math. Kalau PISA ialah untuk sains, math dan pembaca. Okay. So selalunya ialah tingkatan 3 lah. Okay. So kedua-dua ujian ni kerana murid ini adalah dipilih. Okay, dan dipilih secara random oleh KPM. So murid yang terlibat mereka akan dibagi markah kurikulum. Dan ini yang sangat penting, penyertaan dan pencapaian murid ditaksir sebagai markah ekstra kurikulum pada tahun semasa saja. So maksudnya kalau murid tersebut semasa dia tingkatan 3, dia terlibat dalam Teams and PISA, so kita akan bagi markah ekstra kurikulum dia. Tetapi tidak bermaksud tahun depan bila dia masuk form 4, kita boleh isi balik. Okay? So maksudnya ini hanya sekali saja kita akan isi pada tahun semasa. Okay? So ini ada 6 kriteria. Enam kriteria yang dalam extra curriculum. Okay, so yang cikgu-cikgu boleh isi lah. So harap saya boleh jelaskan sedikit lah tentang ini. Okay, ada apa-apa pertanyaan tentang extra curriculum ni? Puan, di sini ada satu soalan. Ya. Okay, untuk ujian permata pintar, bolehkah dimasukkan ke dalam markah PAJSK? Okay, terima kasih. Soalan yang sangat bagus. Okay, sebenarnya bukan ujian pintar saja. Tahun lepas kita ada ujian literasi. Saya lupa nama penuh dia, tapi ialah ujian literasi. Okay, so untuk yang dua ini,
setakat ini yang dibenarkan, diluluskan oleh peringkat KPM hanya KIMS dan PISA. So ujian yang literasi dengan ujian pintar ni, satu, mereka ialah akademik, mereka bukan aktiviti KK. Dan dua, mereka tak ada kebenaran daripada mesyuarat pengurusan tertinggi KPM. Itu sebabnya kita tak boleh mengisi dalam extra curriculum. Okay. So harap saya menjawab soalan lah. So setakat tu memang hanya KIMS dan PISA sahaja. Yang lain tu tak ada. Okay, Puan. Terima kasih menjawab soalan. Thank you. Kerana tahun lepas dia ada banyak isu. So saya faham lah ini yang berlaku. Okay, so mungkin ada kekeliruan okay, pegawai. Okay, ada apa-apa lagi yang di sudut ini? Okay, kalau tak saya... saya skip dulu lah yang ini kerana ada benda yang saya nak terangkan ni dulu. Kerana tadi ada banyak persoalan tentang yang ini. Okay. So ini ialah SPI bilangan 5/2018, garis panduan perwakilan kuasa daripada ketua pendaftar, iaitu daripada pengarah KPM kepada pendaftar. Pendaftar ialah di peringkat negeri ialah pengarah. Kalau di penolong pendaftar di peringkat sekolah ialah penentu ada guru besar lah. Okay. So ini dia. So tadi ada banyak pertanyaan. Apabila sekolah atau murid terlibat dalam sesuatu aktiviti, macam mana kita boleh dapat pengiktirafan untuk PJSK? Okay. So ini secara rumusannya macam mana kita nak buat. Okay. So secara ringkasnya saya just baca yang ini je lah. Okay. So kalau program tu ialah di peringkat daerah, satu, dia mesti dapat kebenaran daripada PBD. Kalau program peringkat negeri, dia mesti diluluskan oleh KPN. Kalau program peringkat kebangsaan antarabangsa, dia mesti diluluskan oleh KPN. Okay. So maksudnya sebelum sebuah agensi atau sekolah nak buat program, satu, mereka perlu mohon kepada pihak tertentu, terpulang kepada peringkat program tersebut. Okay. So sebagai contoh, SMK Matu. Kalau saya masih ingat lah, SMK Matu hari itu ada mohon untuk membuat kuis peringkat negeri. Okay. So memandangkan itu adalah kuis peringkat negeri, so surat permohonan mereka perlu memohon daripada JPN dulu. Okay. So dalam surat permohonan ni, sama ada ialah agensi atau sekolah atau PBD yang nak buat program, satu, permohonan dia kita perlu ada ialah cover letter seperti biasa lah. Nombor dua, kita perlu ada kertas kerja. So dalam kertas kerja kita perlu terangkan rasional, objektif, tarik, sasaran penyertaan, cara pelaksanaan, implikasi kewangan. Okay. So semua ni perlu disertakan dalam kertas kerja dan kita secara peringkat kita akan menilai. So contohnya untuk program negeri, okay, so kami akan menilai dulu. So kalau dia memenuhi semua syarat yang kita tentukan. Okay, setakat ini apakah syarat yang kita tentukan? Satu, program yang dilaksanakan dia tidak boleh program secara bersemuka. Okay, kerana sekarang kita masih tangguhkan semua program secara bersemuka. Okay, nombor dua, sekarang kita masih tangguhkan program secara pembayaran. Okay, so kalau program itu ada pembayaran, kita akan tangguh. Okay, itu ialah dua kriteria utamalah. Lepas tu kita akan tengok cara pelaksanaan dia. Adakah dia sesuai? Contohnya nak buat kuis, apakah jenis soalan yang perlu, berapa tempoh lama dia, macam mana pemberian pengiktirafan. Okay. Setelah kita dah teliti semua, kita akan bagi surat kelulusan. Okay. So ini kalau peringkat kebangsaan, BSKK yang akan beri surat kelulusan lah. Tapi kalau peringkat negeri, JPN yang akan bagi surat kelulusan. Okay. Lepas tu, agensi atau sekolah tersebut mereka akan menjalankan program. Dan selepas program itu tamat, ini yang selalunya tidak berlaku. Terutamanya untuk program agensi. Okay. So program agensi mereka memang sangat rajin atau beriaya akan mungkin mohon surat permohonan program. Dan setelah kita bagi surat kelulusan, memang salah satu syarat dia, terms and conditions, kita memang ada maklum, selepas program itu ditamat, okay,
agensi yang membuat program tersebut, mereka perlu menghantar laporan kepada kita. Okay, supaya kita akan meneliti laporan tersebut dan kita akan bagi pendapat. So kalau pendapat laporan mereka menepati syarat-syarat yang kita dah tetapkan, kita akan bagi pendapat. Selepas tu kita akan bagi surat pendapat. Okay, so kalau peringkat negeri akan dibagi oleh JPN, kalau peringkat antarabangsa atau kebangsaan akan dibagi oleh JPN. Setelah cikgu-cikgu atau murid mendapat surat pendapat tersebut, barulah kita boleh mengisi dalam rangan PJSK ikut peringkat dalam surat pendapat yang dibagi. So contohnya SMK Matu, saya rasa kita belum lagi, saya tak ingat kita dah terima laporan ke tak. Okay. So kalau laporan dah diterima, so kita akan tengok teliti. So kalau laporan tu dia okay, so kita akan bagi surat pendapat PJSK bagi tahu program tersebut diiktiraf untuk peringkat negeri. Barulah sekolah-sekolah atau anak-anak murid yang terlibat dalam program itu boleh diisi untuk program peringkat negeri. Okay, masalah di sini ialah di peringkat sekolah selalunya akan keliru ialah oleh tajuk program. Okay, kerana selalunya agensi ini mereka sangat bijak. Untuk mereka menarik perhatian, lebih banyak penyertaan, mereka selalu akan beritahu pertandingan pidato peringkat kebangsaan, pertandingan inovasi peringkat kebangsaan, peringkat antarabangsa. Dan sekolah, apabila dia terima program ini, dia akan anggap, oh ini program kebangsaan, ini program antarabangsa. Okay? So isu yang berlaku di sini ada dua. Satu ialah di sini ialah agensi ini, mereka akan direct kepada sekolah, beritahu, okay, sekolah-sekolah ini kami tengah buat program. Program ini ialah pertandingan inovasi antarabangsa. Okay, so untuk program yang sebegini, cikgu-cikgu perlu tengok balik. Adakah dia melalui JPN atau KPM? Maksudnya, adakah kita ada surat maklum balas daripada KPM atau surat maklum balas penganjuran daripada JPN? Okay, so sebelum sekolah terlibat dalam sebarang program agensi, kalau dia melibatkan pembayaran ke atau tak ada melibatkan pembayaran ke, cikgu tanya dulu, ada tak surat dari JPN atau KPM? Kalau tak ada, maksudnya itu adalah program terbuka. Dan boleh tak kita masih ikut kalau program terbuka? Tak ada masalah. Okay. Cikgu-cikgu atau anak murid kita masih boleh terlibat dalam program terbuka. Namun, okay, kita tidak dapat buat pentaksiran dalam KJSK. Okay, kerana kita tidak menghalang murid-murid untuk terlibat dalam program KK. Kerana satu, mungkin untuk mereka menimba ilmu, pengetahuan. Atau program itu dia sangat bagus. Mereka boleh belajar kemahiran baru. Atau program tersebut mungkin mereka ada bagi hadiah yang sangat lumayan. Di mana kita program kita tak ada. So kita tak menghalang, boleh ikut, tak ada masalah. Tetapi untuk pengiktirafan program, dia perlu balik kepada kita. Okay, itu ialah satu. Okay, isu yang kedua ialah, balik ke sini. Okay, agensi ini mereka ada mohon, okay, untuk program, untuk kebenaran. Dan kita dah bagi kebenaran. Namun, banyak agensi yang tidak menghantar laporan pengiktirafan. Itu yang berlaku sebelum ini. Okay, banyak isu ini berlaku. Okay. So apabila kita minta laporan, agensi tak nak hantar. Okay. So sekolah atau murid, mereka akan tercari-cari. Boleh tak saya ikut program ini? Saya dah telah mengikut program ini. Apakah pendapatan dia? Okay, saya bagi contoh. Contoh yang selalunya ada dulu ialah masa 2019. Kita ada pertandingan USU. Di bawah UWANG, something like that. Okay. Atau pertandingan USU Borneo kah? Ada. So agensi tersebut, mereka buat permohonan program. Namun mereka tak hantar laporan. Okay. So apabila mereka tak hantar laporan, di peringkat JPN, kita tak dapat bagi surat pengiktirafan. Itu sebabnya murid-murid kita akan rugilah. Rugi in the sense that kita tak dapat isi dalam PJSK. Tetapi isu ni dah semakin berkuranganlah. Kerana sekarang kita memang dah
maklum dengan semua agensi yang nak menganjurkan sebarang program, mereka memang perlu menghantar laporan. Dan jika mereka tak hantar laporan, mungkin tahun depan kita akan menilai semula adakah program ini boleh diteruskan atau tidak. Okay. Itu ialah salah satu untuk kita bantu di peringkat sekolah supaya isu-isu ini boleh berkurangan. Dan satu lagi, ini yang kita mohon di peringkat sekolah mungkin boleh bantu peringkat jabatan, ialah pada sekarang kita terlalu banyak program agensi. So on paper dia memang sangat bagus, tetapi dari segi pelaksanaan, okay, mungkin ada benda yang kita tak nampak. So jika ada isu-isu yang berlaku sepanjang pelaksanaan program ini, rakan-rakan cikgu boleh maklum kepada PBD dan atau maklum kepada kita di peringkat JPN supaya kita maklum tentang peristiwa ini. Okay, contohlah, contoh dalam kertas kerja dia beritahu kita tak ada melibatkan pembayaran. Namun apabila mereka hantar permohonan ke sekolah, mereka minta sekolah perlu buat pembayaran sampai beratus ke beribu. Okay, ini sebenarnya mereka dah langgar syarat yang ditentukan, yang ditetapkan oleh surat kebenaran kita. So untuk kes-kes yang sebegini, kita di peringkat jabatan, kita mungkin tak sedar apa yang berlaku. So kalau ada kes yang sebegini, boleh lapor kepada PBD melalui PBD kepada kita supaya kita ambil maklum. Sama juga kalau dia lapor program kebangsaan antarabangsa. Okay. So kita, kalau untuk program kebangsaan di antarabangsa, kita akan forward CC kepada pihak KPM. Okay. Supaya agensi-agensi yang sebegini untuk tahun depan, apabila mereka nak buat program, kita akan lebih berhati-hati. Okay. Okey, ini nombor tiga. Sekira penganjur dapat mengesahkan penyertaan dan memenuhi spek syarat sebelum program dijalankan, penganjur boleh memohon pengiktirafan pemakaian mengikut peringkat. So kalau kita tengok di sini, selalunya surat pengiktirafan selalunya hanya akan bagi selepas program itu tamat, bukan sebelum. Okey, apakah rasional dia ialah? Untuk yang kes ini hanya untuk kes tertentu saja. Okey, saya ambil contoh. Kita ada kerjasama dengan DBP, Dewan Bahasa dan Pustaka, untuk program forum remaja. Dah sangat lama dah itu ialah kerja program strategi antara JPNS dengan DBP. So untuk program yang sebegini, mereka boleh mohon untuk pengiktirafan dulu walaupun program untuk tahun semasa belum dijalankan. Kerana kita memang dah tahu macam mana pelaksanaan dia, spesifik syarat dia, dan kita boleh bagi kebenaran, kita boleh bagi surat pengiktirafan. Okey, namun untuk kebanyakan program, kita tidak dapat buat sedemikian. Okey, kerana sebelum ni ada pertanyaan dari sekolah. Kenapa nak menyusahkan sekolah? Kenapa sekolah perlu tunggu surat pengiktirafan? Kenapa BSKK, JPN, kita orang tak boleh terus bagi je surat pengiktirafan dulu? Supaya di peringkat sekolah, di peringkat murid, kita tak perlu tunggu. Takut nanti program yang kita sertai tidak diiktiraf. Okay. So jawapan ni sebenarnya dia sangat senang. Okay. Satu, kerana sekarang kita terlalu banyak program. Kebanyakan agensi ni dia mungkin ialah kali pertama. Okay. Ataupun mereka mungkin sebelum ni ada pertandingan, tetapi mereka baru cuba untuk buat pertandingan secara online. Jadi kita tak pasti, satu, macam mana penyertaan murid. Nombor dua, kita tak tahu macam mana pelaksanaan dia. Adakah dia menepati syarat-syarat yang kita dah tetapkan? Jadi kita tak dapat nak bagi pengiktirafan program sebelum program itu berlangsung. Okay. So selalunya kita akan mohon 30 hari selepas program itu tamat, kita akan, agensi dia perlu hantar laporan kepada pihak kita untuk kita buat pengiktirafan. Okay, so itu yang berlaku. Okay, nombor empat. Program online atau offline dengan kerjasama JPN, KPM ikut peringkat akan dikira penyertaan negeri dan kebangsaan secara automatik. Okay, ini pun selalunya ialah satu isu yang ada banyak pertanyaan. Okay, yang ini ialah maksud ialah kalau program itu adalah contoh di peringkat negeri, adalah di bawah unit pembangunan bakat murid. Okay, contoh yang kita ada Kenibat IMAS 2.0.
untuk unit sukan. Kita ada EMSS. Okay. So program ini adalah di bawah UPPM. Okay. So untuk program yang tersebut, dia memang ialah automatik adalah peringkat negeri. Sama juga di peringkat daerah. Kalau peringkat daerah ada buat salinan untuk program Carnival EMAS, EMSS, itu adalah direct ialah peringkat daerah. Okay. Namun untuk program contoh tadi ada cikgu bagi tahu program di bawah SPI, Sektor Pendidikan Islam. Okay, untuk program sebegini, walaupun mereka adalah program di bawah jabatan atau program di bawah daerah. Okay, namun mereka sebenarnya tak perlu mohon kebenaran. Kalau agensi lain, agensi luar, mereka perlu buat kebenaran, mohon kebenaran sebelum mereka mengadakan aktiviti. Tetapi kalau ialah program di bawah jabatan atau peringkat PPD atau peringkat KPM, mereka tak perlu memohon kebenaran dari kita. Namun, selepas program itu tamat, mereka perlu hantar satu laporan. Okay? Laporan aktiviti dengan pernyataan murid, pencapaian murid, pelaksanaan dia, supaya kita akan, kita maksudnya di sini ialah UPM, kita akan bagi surat pengiktirafan. Okay? Bukan maksud, oh ini ialah program JPN. Kita nampak logo JPN, terus kita anggap itu ialah program peringkat negeri. Kalau kita nampak logo KPM, itu memang ialah terus program adalah program kebangsaan. Okay? So saya bagi satu contoh. Ini yang berlaku sebelum ini ialah ada program Minda Sehat. Okay? So program Minda Sehat. Okay? Hari itu kita ada buat peringkat. Okay? Di mana satu Malaysia murid akan boleh terlibat dalam program tersebut. Okay, untuk yang itu, walaupun dia di bawah kebangsaan, tetapi tak semestinya penyataan dia ialah peringkat kebangsaan. Kerana program ini ialah di bawah BPSH, okay, bahagian pengurusan sekolah harian, okay, di bawah mereka. So selepas aktiviti habis, BPSH mereka akan hantar laporan kepada BSKK. Okay, selepas mereka menilai, baru program itu boleh diiktiraf. Apakah peringkat dia? So untuk makluman, program Minda Sehat di bawah bimbingan dan kaunseling adalah peringkat kebangsaan. Tetapi kita masih tunggu surat PJSK dia. Okay. So ini adalah contoh-contoh yang berlaku. Dan satu lagi, sekarang kita terlalu banyak program yang secara dalam talian. So kita tak boleh anggap apa-apa jenis program, kuis ke webinar yang disertai oleh murid, kita terus nak isi dalam PJSK. Kerana kita kena faham apa sebenarnya PAJSK. PAJSK adalah pentaksiran untuk aktiviti KK. Aktiviti KK termasuk sukan, kurikulum, kesenian. Okay. So aktiviti yang disertai oleh murid ke, cikgu ke, adakah dia ialah aktiviti KK? Okay. So kalau dia bukan aktiviti KK, tak ada masalah untuk murid tersebut untuk menyertai. Hanya dia tidak dapat isi dalam PAJSK lah. Kalau tidak, sebarang aktiviti kita nak isi, dia dah jadi tak seraskan. Okay, ini ialah secara rumusan dia. Macam mana kita nak buat pengiktirafan program. Okay, so secara rumusan dia, untuk peringkat antarabangsa, ini saya ambil ini lah, dia senang saya terangkan. Okay, kalau program peringkat antarabangsa, okay, sekurang-kurangnya dia mesti libatkan 3 buah negara termasuk Malaysia. Okay. So contohnya ada 100 orang. Okay. So kalau ada 100 penyertaan, maksimum dia peserta dari Malaysia kena 75 orang. Peserta dari luar negara, contohnya kita ada peserta dari Indonesia, dari Brunei. Okay. Minimum dia ialah 25 orang. Okay. Ini adalah salah satu kriteria pengiktirafan untuk peringkat. Okay. Kerana sebelum ni kita ada banyak isu yang tentang program peringkat kebangsaan. Pada contohnya ada agensi, ada sekolah, mereka buat program dan mereka maklumkan ini ialah program antarabangsa. Tetapi apabila kita pergi tengok senarai penyertaan, daripada 1,000 orang peserta, mungkin hanya 10 orang daripada Brunei dan Indonesia. 990 orang adalah murid Malaysia.
So itu sebabnya sekarang kita dah buat satu ketetapan. Okay, untuk peringkat antarabangsa, mesti tiga buah negara termasuk Malaysia, ratio dia ialah 75-25. So yang ni sama juga, hanya perbezaan ialah siapa ialah anjuran, di bawah anjuran siapa. Okay, untuk sekolah dan PBD, boleh tak sekolah atau PBD menganjurkan program antarabangsa? Tak ada masalah, kita sebenarnya mengalulukan. Okay, contohnya PBD Darok ingin buat program antarabangsa. Okay, tak ada masalah. Kita nak jemput peserta dari Indonesia, dari Brunei, dari Singapura, kerana dia online. Okay, kita boleh buat. Namun, permohonan perlu dihantar melalui JPM masing-masing. Okay, maksud di sini, kalau sekolah yang nak buat program tingkat kebangsaan, dia mesti melalui PBD dan hantar kepada JPM. Dan JPM, kita akan hantar permohonan kepada peringkat JPM untuk mereka buat penilaian. Sama juga kalau PBD yang ingin buat penganjuran program. Okay, so PBD kena mohon kepada JPM dan JPM kita akan hantar kepada JPM. Okay, so itu adalah syarat utama dia. Macam mana kita nak iktiraf peringkat antarabangsa. Okay, macam mana kalau program peringkat kebangsaan? Okay, untuk program peringkat kebangsaan sama juga, sekurang-kurangnya dia perlu ada tiga buah negeri termasuk negeri tuan rumah. Okay, saya ambil contoh. Sarawak ialah tuan rumah untuk PBB, Sekolah Rentah Zon Borneo. Okay, so program ini ialah program kebangsaan. Okay, so Sarawak kita boleh hantar maksimumnya ialah 75 peserta. 25 adalah dari Sabah, Sabah dan Labuan. Okay, so sama juga. Okay, kalau sekolah dan PBD dia nak buat untuk program kebangsaan, boleh. Tetapi kita tertakluk kepada unit. Program yang telah dianjurkan oleh KPM atau Padang Induk tidak layak untuk dianjurkan semula pada tahun yang sama. Okay, maksudnya di sini contoh, yang ini ialah jamboree pengakap. Kalau ibu berjabat Induk Pengakap Malaysia sudah buat jamboree pengakap, maksudnya di peringkat agensi di daerah, mereka tidak boleh buat aktiviti yang sama. Okay, contohnya sekarang di peringkat JPNS, kita dah buat pertandingan PBB Sekolah Rendah Zon Borneo. Maksudnya, kalau sekolah atau PBD nak buat program, dia tak boleh program yang sama. Maksudnya, aktiviti pertandingan yang sama tidak boleh. Okay, so dia mesti aktiviti yang lain. Okay, kalau untuk negeri. Okay, so kalau untuk negeri, dia ialah empat buah daerah. Okay, sekarang sama juga penyataan dia ialah 75 dengan 25%. So ini sebenarnya dah kita buat penambahbaikan. Karena dulu untuk peringkat negeri, kita sebenarnya ada satu lagi kriteria, iaitu setiap daerah dia mesti tiga sekolah. So apabila kita ada kriteria yang ini, dia jadi satu kekangan, terutamanya untuk sekolah yang mungkin tak banyak sekolah, contohnya sekolah menengah. Mungkin daerah tu dia hanya ada satu atau dua sekolah saja. So maksudnya dia memang tak dapat untuk diiktiraf program dia peringkat negeri. So sekarang dah kita dah buat penerbaikan, asalkan dia empat buah daerah, lepas tu peratus dia ialah 75-25. Okay, macam mana kalau program peringkat daerah? Okay, so untuk program peringkat daerah, dia melibatkan sekurang-kurangnya 5 buah sekolah. Okay, so itu ialah secara ringkasnya pengiktirafan ikut peringkat. Tetapi ini hanya salah satu kriteria. Ada kriteria lain yang kita akan menilai semasa kita nak buat pengiktirafan program ini. Okay, ini yang saya maksud program dalam talian. So sekarang kita ada terlalu banyak program yang secara dalam talian. Contohnya kita ada kuis, webinar, kursus di bengkel, e-sport. Okay, sama ada dia secara langsung atau dia hantar rakaman. Okay, so that's why kita sekarang di peringkat KPM, dia telah buat satu penyelarasan. Okay, contoh. Macam contoh tadi, yang SMK Matu yang mereka nak buat kuis. So semasa mereka buat permohonan kepada JPNS,
kita sebenarnya ada meneliti beberapa kriteria. Satu, kita akan tengok kalau program ini yang peringkat negeri, berapa soalan yang dia lebih sesuai. Kalau dia hanya sekadar 20 soalan atau 10 soalan dan dia nak iktiraf sebagai peringkat negeri, so dia dah agak tak logik lah. Okay. Nombor dua, tempoh pertandingan tidak melebihi 7 hari dan masa menjawab boleh ditetapkan oleh penganjur. So, kadang-kadang kita ada kuis yang di mana dia akan bagi tahu. Kita akan bagi 10 hari, 2 minggu. Kita boleh mengadakan, kita boleh jawab kuis ni. Okay. So, kita ada hadkan satu masa. Dan macam kuis tahun lepas, kalau saya tak pastilah adakah cikgu-cikgu yang pernah terlibat, kita ada kuis BSN. Okay. So yang itu dia bagi tahu cikgu anak-anak murid kita boleh cuba menjawab kuis ni sampai kita dapat maka semua betul supaya dapat markah penuh. Okay. So untuk tahun ni kita dah buat penyiasatan. Okay. Kita ada hadkan tempoh pertandingan. Hanya untuk kuis ini kita ada dua jenis kriteria. Satu ialah kalau kuis tu contoh yang Mass Olympiad yang kita buat sebelum ni bulan 9, kita hanya buka dia kalau 4 jam. Okay. So kita buka 4 jam untuk murid-murid kita menjawab dalam soalan jawab kuis tersebut dan lepas tu kita akan ranking murid. Okay, kena gunakan bilangan soalan yang paling banyak betul dengan masa paling pantas. Okay, yang itu kita ada pencapaian. So untuk kuis yang sebegini, kita akan tengok pelaporan dia. Kalau dia menulis semua kriteria, murid-murid yang terlibat, dia boleh dapat pelibatan dan pencapaian dari peringkat negeri. Tetapi kita juga ada kuis yang dia mungkin buka sebagai 3-4 hari. Okay, dia bagi masa yang fleksibel untuk murid-murid untuk menyertai. Okay, untuk kuis yang sebegini, paling banyak kita hanya dapat bagi pengiktirafan untuk pelibatan sahaja. Kita tidak dapat bagi pengiktirafan untuk pencapaian kerana dia dah tak ada satu mekanisme untuk mengukur pencapaian. Kerana murid boleh menjawab soalan tersebut dalam 3-4 hari. Dia tak ada satu masa, tempoh masa yang ditetapkan. So dia dah jadi satu open book test dah. Itu sebabnya untuk kuis yang sebegini, kita mungkin hanya dapat bagi pengiktirafan penyertaan saja, tak ada pencapaian. Contohnya kita ada kuis PBB tahun lepas kebangsaan. Okay, itu hanya sekadar penyertaan peringkat kebangsaan namun tidak ada pencapaian. Okay, last sini ialah setiap murid dia hanya boleh sertai sekali saja. Okay, sebelum ni dia mungkin boleh bagi tahu kita just cuba aja sampai kita dapat jawab semua. Okay, so sekarang untuk kuis ni kita dah buat penyiasatan. Murid hanya boleh ikut satu kali saja penyertaan. Okay, selalu nombor dua sekarang yang kita ada ialah webinar. Okay, sekarang kita ada pelbagai webinar yang sekarang berlangsung di luar sana yang dibawa agensi atau dibawa apa-apa agensi kerajaan ke agensi bukan kerajaan. Okay, untuk webinar ni, satu, kita perlu tengok konten dia. Adakah dia untuk aktiviti KK ke atau untuk aktiviti HEM ke atau untuk akademik ke? Okay, satu. Nombor dua, tempoh minima webinar tu mesti sekurang-kurangnya 2 jam. Kita tak boleh beritahu, okay, setengah jam je kita ikut webinar ni, lepas tu kita akan iktiraf dia. Nombor tiga, dia mesti ada soalan refleksi. Okay, minima 10 soalan sebagai pengesahan kehadiran. Okay, itu sebabnya hari tu yang Hari Sukan Negara, okay, murid-murid dia perlu login menggunakan untuk menjawab Google Form. Okay, itu ialah sebagai pengesahan untuk dapat 10 markah. Okay, so itu saya rasa saya jawablah kenapa tadi yang kita tonton Piala Thomas tu dia tak dapat di sebagai webinar ke kalau dia ada atau sebagai program. Okay, last, e-sport. Okay, e-sport di sini dia mesti bersesuaian dan dipertandingkan dan paling penting ialah dia tak boleh mengandungi unsur-unsur keganasan. Okay, itu sebabnya sebelum ni sekarang kalau kita tengok ada e-sport yang contoh seperti Mobile Legends, e-sport seperti PUBG. Okay, untuk jenis e-sport ini kita di peringkat negeri kita sebenarnya kita tak recognize lah.
kerana unsur program ni ada unsur-unsur keganasan. Okay, walaupun kita tahu untuk majlis sukan negeri dengan kebangsaan mereka mungkin ada mengadakan aktiviti tersebut, tetapi untuk kita pengiktirafan, okay, untuk PHSK, kita tidak mengiktirafkan aktiviti yang berunsur keganasan atau menggunakan bahasa yang kurang sopan. Okay, so saya rasa itu setakat untuk saya. Musa, saya masih ada berapa lama lagi? Saya dah melebihi masa dah. Ya, Julian. Kita sebenarnya untuk sesi soal jawab bermula pada 4.40, pukul 4.40. Jadi tak apa, di sini teruskan dahulu setakat yang mampu lah. Nanti kita akan proceed lah lepas habis apa semua. Boleh tak saya salah yang last slide ini je? Boleh. Kerana sebenarnya saya sudah kongsikan slide ini dengan Cikgu Musa. So mungkin lepas ni Cikgu Musa boleh kongsikan kepada rakan PKK di sekolah untuk kegunaan di peringkat sekolah masing-masing lah. Tetapi yang slide ni saya perlu terangkan, okay, ialah tentang pembalunan pelaksanaan aktiviti perjuangan mingguan dan pengisian PJSK ialah ini, sijil pelaporan PJSK. Okay. So dalam surat ini ada dua komponen yang dia highlight ialah ini, bagi calon SPM, STAM, STPM 2021, sijil pelaporan PJSK hendaklah dimuat turun, dicetak dan diserahkan kepada semua calon bersama-sama dengan keputusan periksaan yang diumumkan mengikut tarikh yang ditetapkan oleh lembaga KLP. Okay, ini saya perlu tetapkan, terangkan di sini dan membuat penekanan kerana setiap tahun, okay, sebelum lembaga periksaan mengumumkan keputusan, contohnya untuk SPM dengan STPM, kita akan terima panggilan dari sekolah. Okay, apa yang kita akan, apa yang mereka maklum ialah, cikgu, boleh tak minta tolong? Minta tolong apa? Sekolah saya terlupa untuk mencetak sijil pelaporan PHSK untuk murid. Dan apabila kita pergi tanya, apa sebabnya sekolah tidak mencetak, semua sebab tu adalah atas faktor kecuaian. Sama ada mereka terlupa untuk mencetak, atau mereka dah muat turun tetapi mereka hanya simpan dalam soft copy dan PC mereka rosak, masuk antivirus, semua data mereka hilang, atau kita ada perubahan pegawai, contohnya PKK pindah sekolah, pencen, so pegawai baru tidak ambil maklum tentang perkara ini. So mereka nak minta tolong PBD atau JPN, boleh tak tolong cetak? Okay. Jawapannya ialah minta maaf. Tak dapat kami tolong. Bukan kami sombong tak nak tolong, tetapi ialah ini adalah di luar kawalan di peringkat PTPD atau JPN. Okay, even di KPM, BSKK pun tidak dapat untuk tolong membantu mencetak sijil pelaporan PJSK ini. Hanya bahagian pengurusan maklumat di KPM yang dapat dicetak. Okay. So itu yang selalunya setiap tahun ini adalah perkara yang berlaku. So ini yang saya mohon semua rakan, terutamanya PKK, pastikan sijil pelaporan PHSK perlu dicetak dan diserahkan. Okay, terutamanya ialah dia mesti muat turun dulu dan dicetak. Jangan beritahu saya nak jimatkan kertas. Saya simpan dalam laptop, saya simpan dalam desktop. Okay. So kita kena ada variasi simpanan data ni. Kerana untuk makluman, ibu bapa atau anak murid, mereka sebenarnya boleh samankan sekolah kalau kita tak dapat sediakan sijil pelaporan PHSK ni. Kita memang dah faham betapa pentingnya sijil pelaporan PHSK ni untuk kegunaan anak-anak murid kita. Okay. So mohon rakan-rakan untuk ambil serius tentang perkara ni. Kerana tiap-tiap tahun kita memang terima banyak panggilan. Dan untuk perkongsian, tahun ni semua permohonan yang kita hantar kepada KPM tak ada maklum balas. Maksudnya KPM memang tak akan layan. Kerana ini adalah faktor kecuaian pegawai di peringkat sekolah. Okay.
So itu yang sangat penting. Okay. So masyarakat dengan murid yang bukan kelas peperiksaan, walaupun mereka ialah murid dari sekolah rendah ke atau murid sekolah menengah, sekolah wajib. Okay. Kalau sebelum ini, dalam surat menerima PJSK, kita hanya minta sekolah digalakkan. Tetapi tahun ini, okay, KPM telah mengubah frasa ini. Sekolah wajib menyimpan slip secara soft copy dan perlu diserahkan kepada murid setiap tahun, sama ada soft copy atau hard copy. Pada untuk perkongsian, soalnya bila kami turun ke sekolah, murid satu memang tak tahu berapa markah mereka untuk PJSK, untuk tahun semasa. Selalunya murid hanya akan tahu markah mereka apabila mereka dah ambil keputusan SPM atau STPM. Okay. So sepatutnya setiap tahun markah sijil pelaporan PJSK ini perlu dicetak dibagi oleh murid. Okay. Supaya murid mereka boleh buat intervensi. Kerana kita faham markah PJSK ini adalah terkumpul. So jika murid ini masa dia tak tingkatan 1-2 dia mungkin tak aktif. Okay. So kalau mereka tak aktif maka mereka akan rendah. Tapi kalau setelah form 4 mereka baru tahu oh markah mereka sangat rendah, baru mereka nak cuba untuk catch up, itu dah terlambat. Okay. So kita sebenarnya secara tak langsung kita akan menganiayai budak kita. Okay. Itu sebabnya sijil pelaporan PJSK sangat penting dan perlu diserahkan kepada murid-murid kita. Sama seperti buku laporan atau SAPS. Setiap tahun kalau akademik mereka akan bagi buku laporan, akan bagi keputusan SAPS. So sama jugalah untuk yang KK. Kita perlu bagi sijil pelaporan PJSK. Dan sijil pelaporan PJSK ni adalah sangat penting untuk di peringkat sekolah untuk buat analisis dan buat intervensi. Okay, supaya kita tahu kerja kita nak micro. Okay, contohnya kita ada beberapa calon murid yang mungkin ialah murid cemerlang yang kita nak dapat, nak kita di sekolah kita target nak jadi straight A. So murid-murid tersebut dia sebenarnya perlu diberi penekanan penekanan. Okay, supaya sekolah atau cikgu-cikgu akan cuba membekiatkan aktiviti KK mereka supaya maka PJSK mereka akan tinggi. Kalau tak, walaupun mereka dapat straight A, tetapi markah mereka untuk KK itu sangat rendah. Okay, yang ini saya boleh kongsikan pengalaman saya di sekolah. Okay. So dulu saya di sekolah, anak murid saya dia adalah straight A. Okay, dia adalah pengawas dan dia sangat aktif dan dia juga terlibat dalam aktiviti yang di bawah saya. Okay, saya bawa dia pergi ke program STEM sampai ke peringkat negeri. Okay, namun apabila markah PHSK dia keluar, markah dia sangat rendah. Dia hanya dapat pointer dia hanya 7 lebih. Okay, mungkin ada rakan-rakan cikgu yang beritahu, eh bagusnya markah ni. Tapi malangnya murid ini apabila dia pergi mohon beasiswa, apabila dia pergi mohon matrix, semua dia tak dapat. Okay. Alasannya ialah kerana markah PJSK dia rendah berbanding dengan rakan-rakan yang lain. Okay, so ini secara tak langsung kita dah menganiayai masa depan murid ini. Dan ini bukan berlaku kepada seorang murid. Dia berlaku kepada beberapa orang murid. Murid straight A. Okay, so ini sebenarnya ialah tanggungjawab siapa? Salah siapa? Okay, di peringkat pengurusan, apa yang terjadi? Okay, kita sebenarnya tak kisah pasal masa depan anak murid kita ke? Okay, so saya harap mungkin Cikgu Musa di peringkat daerah, perkara ini kita perlu ditekankan lagi walaupun sebelum ini kita memang dah maklum dengan PPD. PPD pun minta maklum kepada sekolah, perlu cetak. Tetapi masih ada kes yang sebegini berlaku. Okay, so yang ini kita mohon di peringkat PPD, tolong pantau sekolah, pastikan sijil pelaporan PJSK perlu ada. Okay, sama ada secara soft copy atau hard copy. Okay. So, saya rasa itu sahaja dari saya kerana saya ada lebih masa dah. Okay, kalau ada soalan mungkin saya boleh menjawab. So, saya suruh balik kepada Cikgu Musa.
Saya serah kembali kepada MC kita pada petang ini. Okay. Terima kasih diucapkan kepada Cik Leong Chin Chin atas penerangan yang lengkap dan sangat jelas itu tadi. Saya harap tak ada soalan daripada pihak penonton. Dengan berakhirnya sesi taklimat itu tadi, maka berakhirlah sesi kita pada petang ini. Sebagai tanda kenang-kenangan, saya mohon tuan-tuan dan puan-puan untuk membuka kamera untuk mengambil gambar sebagai kenang-kenangan. Gambar kuah cat sekejap. Okay, sementara kita ambil gambar kerana ada satu soalan saya perlu tengok kat chat box, Cikgu Ramzi. Mega ini banyak menimbulkan keliruan di kalangan sekolah. Tak ada terhebat tentang karakter dan adalah lebih moderat supaya tidak menjadi masalah. So kalau kita tengok dalam surat segak, memang dah dimaklumkan karakter dia ialah sikap pembelajaran. Dia bukan, maksudnya kalau sikap pembelajaran ialah PKK1 lah. Dia hanya di tingkat sekolah, kadang-kadang dia ada confused. Bukan PKK yang confused, PKK1 yang confused. Sorry. Okay, bukan saya nak menyindir lah. Tetapi memang kita tahu ada banyak kekeliruan lah. Kita akan cuba menjelaskan untuk semua pihak lah. Terima kasih. Okay, jadi sekejap. Okay, untuk daripada saya, sebenarnya kita ada sesi untuk soal jawab sebenarnya. Tapi saya lebih kepada mengucapkan penghargaan lah kepada Miss Leong. Di atas sudi dia hadir ke taklimat berkenaan pengisian PJSK. Jadi saya di unit bakat sangat berterima kasih lah di atas kehadiran Miss. Jadi untuk PJSK daerah, jadi saya kena update jugalah kepada semua PJSK yang hadir petang ini. Jadi untuk pengisian PJSK di daerah Darul setakat ini, untuk sekolah menengah, saya buat rumusan sajalah untuk sekolah menengah 70%, jadi sekolah rendah setakat hari ini 40%. Jadi untuk peringkat TPD Darul, kita sebenarnya sudah merancang satu, kita dah buat garis masa untuk pengisian PJSK di mana bermula pada bulan 7 yang lepas, kita dah buat satu garis masa di mana kita bagi bahagikan kepada tiga bahagian, iaitu pertama sekali untuk pengisian keahlian kita letak 50 hari sehingga ke 25 Ogos yang lepas. Jadi untuk pengisian pentaksiran, jadi kita letak pada 1 Oktober sehingga 29 November, jadi 60 hari. Dan selepas itu nanti kita akan buat verifikasi data untuk pengisian PJSK di daerah Darul, iaitu bermula pada 30 November sehingga 20 Disember. Tapi memandangkan tarikh tutup untuk PJSK dilanjutkan sehingga 31 hari bulan, tapi belum ada hitam putih, tapi tak apa, kita akan buat juga untuk verifikasi data di peringkat daerah Darul pada sebelum tutup sistem lah. Jadi untuk PKK yang hadir pada petang ini, jadi kita akan kongsikan semula untuk siaran yang kita dah paparkan dalam YouTube hari ini. Kita akan kongsi sekali lagi kepada semua sekolah supaya semua guru-guru sekolah ataupun semua guru penasihat KK faham apa tugas kita sebagai guru penasihat dan juga dalam khususnya dalam pengisian PJSK lah. Jadi itu sahaja dari saya, dari unit KK PPD Darul. Jadi teruskan kepada MC lah. Okay, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Musa atas pesanan itu tadi. Saya, Cikgu Dayang Siti Fatimah binti Haji Abang Ahmad Masumi, memohon kemaafan seandainya terdapat kekurangan dan kekhilafan sepanjang mengendalikan taklimat pada petang ini. Saya juga mewakili seluruh warga PPD Darul dan SMK Matu mengucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan dan kepada penceramah kita Cik Leong Chin Chin atas taklimat petang ini. Suka saya ingatkan di sini, jangan lupa mengisi kehadiran di pautan yang disediakan atau mengimbas QR code yang disediakan. Dan link dibuka sehingga pukul 8 malam sahaja ya cikgu-cikgu, hingga pukul 8 malam, mohon maklum.
So sebelum bersurai, saya ingin berkongsi sedikit serangkap dua pantun. Selesai meriah majlis acara perkara baik jadi pedoman, andai ada terlanjur bicara salah silap, harap dimaafkan. Okey, pantun saya yang kedua, tanam sirih dalam taman, gali lubang tepi perigi. Terima kasih hadirin budiman. Lain kali kita bersua lagi. Sampai di sini saja. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi.